A'udzubillahiminasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum semua, kembali lagi bersama saya Syarul. Terima kasih sebab dah klik video ni. Semoga yang menonton video ni ditambahkan rezeki dan dipermudahkan urusan dunia dan akhirat. Hari ini saya akan kongsikan kisah daripada Abang Syukur tentang pengalaman beliau disesatkan masa balik kampung datuk dia. Nak tahu kisah dia macam mana? Tonton video ni sampai habis. Jangan lupa like, subscribe dan komen dalam video ni pada yang nak join grup Telegram saya. Saya letakkan link dekat bawah macam biasa. Sebelum saya mulakan, jom kita baca selawat dulu. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmad al-Mustafa Sayyidil mursalin. Tanpa buang masa lagi, jom let's jump to Rabah Surah. Rumah atuk dan nenek Abang Syukur ni berada dalam kawasan Kebu Getah. Dari jalan besar, hanya ada satu jalan masuk je, iaitu jalan dari kawasan tepi bukit lebih kurang 1 km dari pekan terdekat, dan hanya satu-satunya rumah yang ada di dalam perkebunan getah yang luasnya lebih kurang 40 hingga 50 ekar. Tahun 84-85 bukan macam zaman sekarang ada grab car. Turun je dari bas, suka atau tak, kena jalan kaki, daki jalan berbukit sebelum masuk dalam kawasan kebun getah menuju ke rumah atuk dan nenek. Dari gerbang kebun getah nak sampai ke tangga rumah atuk pula, jarak dalam lebih kurang 1 km lagi. Abang Syukur ada satu tabiat masa remaja dulu. Setiap cuti Jumaat Sabtu atau cuti penggar persekolahan, dia lebih suka pergi rumah atuk. Suasana kebun getah membuatkan Abang Syukur rasa sangat tenteram dan damai. Ada satu hari tu, Abang Syukur agak lewat sampai ke pekan kawasan rumah atuk dia tu. Lebih kurang pukul 6 petang. Dulu pukul 6 petang dah gelap dan dah nak masuk waktu maghrib. Lepas turun dari bas, macam biasa, Abang Syukur akan jalan kaki masuk kawasan perkebunan getah tu. Abang Syukur sampai di pintu gerbang kebun getah tu dekat pukul 7 malam. Tanpa rasa apa-apa, Abang Syukur melangkah masuk ke dalam perkebunan getah tu. Biasanya dalam masa lebih kurang setengah jam Abang Syukur dah sampai rumah atuk dia. Tapi malam tu Abang Syukur rasa dah berjalan terlalu lama, masih tak sampai lagi ke rumah atuk. Jalan tu memang jalan yang biasa Abang Syukur guna, tapi semakin dia berjalan jauh ke dalam, suasana semakin gelap gelita tanpa ada sebarang cahaya pun. Abang Syukur mula panik, macam tak percaya dia boleh tersesat sebab dia dah biasa dengan kawasan ni. Kemudian Abang Syukur buat keputusan untuk patah balik ke pintu masuk kebun tadi. Masa berjalan patah balik tu, suasana jadi cerah sikit, biasan dari cahaya bulan. Semakin dekat Abang Syukur ke pintu masuk kebun getah tu, suasana kembali seperti biasa. Abang Syukur pandang ke belakang nak tengok kawasan kebun getah yang dah mula gelap tu. Tapi gelap tu tak segelap masa dia rasa tersesat tadi. Lepas tu Abang Syukur baca Ayatul Kursi dan Bismillah sebelum mulakan langkah sekali lagi untuk masuk dalam perkebunan getah tu. Baru je dia nak melangkah, Abang Syukur nampak ada seseorang tengah berjalan ke arah pintu masuk kebun getah sambil bawa lampu sulung. Semakin dekat orang tu, semakin jelas rupanya atuk. Abang Syukur bersuara, "Kenapa atuk keluar? Dah kau kena main-main dengan mereka? Mereka siapa? Dah ikut atuk dulu, nanti atuk tunjukkan." Abang Syukur pun ikut atuk dari belakang. Masa berjalan tu, atuk bagi tahu mereka-mereka tu saja nak mengusik Abang Syukur. Bila Abang Syukur tak sampai-sampai rumah macam biasa, atuk mula rasakan ada sesuatu yang tak kena dan dia mula keluar untuk cari Abang Syukur. Dalam 15 minit berjalan, tiba-tiba atuk cuik bahu Abang Syukur dan suruh dia berhenti. Atuk berjalan 2 langkah ke depan, kemudian dia suluh sesuatu dekat depan mereka. Abang Syukur nampak macam ada kain hitam yang sangat besar hadang perjalanan mereka. Atuk bersuara, "Tak payah kau nak ganggu cucu aku. Ini kawasan aku. Kau pergi atau aku bakar." Lepas Atuk cakap macam tu, Abang Syukur dengar suara mengeram yang sangat kuat dan kain hitam tu terus terbang hilang entah ke mana. Kemudian mereka teruskan perjalanan semula. Itulah makhluk yang sesatkan kau tadi, kata Atuk. Rupanya kalau Abang Syukur tak buat keputusan patah balik tadi, mungkin dia akan terus disesatkan sampai kepenatan. Dan mungkin orang akan jumpa Abang Syukur esok harinya di tempat yang lagi jauh ke dalam. Sampai rumah, Nenek ketawakan Abang Syukur yang kepenatan tu. Dan jam dah menunjukkan pukul 3 pagi. Abang Syukur pelik, macam mana boleh jadi lama macam tu. Kemudian Nenek suruh bersihkan diri dan tidur. Masa nak lelapkan mata, Abang Syukur masih terfikir kejadian tadi. Dan macam mana Atuk tahu dia dalam perjalanan ke rumah, padahal Abang Syukur tak bagi tahu mereka pun yang dia nak datang. Lagipun tahun-tahun tu mana ada telefon nak berhubung. Abang Syukur buat keputusan nak tanya Atuk dia esok pagi. Dalam pukul 8 pagi, Abang Syukur terbangun dari tidur. Baru dia terasa penat yang amat sangat sebab kejadian malam tadi. Lepas tu dia turun ke kolam yang jaraknya dalam 50-60 meter dari rumah untuk mandi. Walaupun matahari dah terbit, air kolam tetap terasa macam air batu bila tersentuh badan. Lepas mandi, Abang Syukur pergi sarapan yang telah Nenek siapkan. Tinggal Abang Syukur je lah dekat rumah. Macam biasa, Datuk dan Nenek dia akan keluar waktu pagi. Nenek pergi kutip hutang jualannya, Atuk pula akan ke bandar terdekat untuk ke pasar beli barang keperluan. Pak Su waktu tu tinggal dekat asrama dan minggu tu dia tak balik. Masa tengah sarapan tu, tiba-tiba pintu tengah rumah seperti ditenang-tenang oleh sesuatu. Abang Syukur bangun dan buka pintu nak tengok apa yang ada dekat luar tu. Bila buka je pintu, muncul seekor kambing. Kambing yang Abang Syukur panggil bandut, kambing kesayangan dia. Atuk ada bela beberapa ekor kambing, cuma bandut je lah yang Abang Syukur sayang. Seekor kambing berwarna putih mulus. Masa tengah main-main dengan bandut tu, terdengar ada satu suara bagi salam dari pintu depan. Abang Syukur jawab salam dan menuju ke arah pintu depan. Bila buka pintu, tak ada sesiapa pun dekat situ. Kemudian Abang Syukur turun anak tangga nak tengok ada sesiapa tak dekat bawah, tapi tak ada sesiapa juga. Abang Syukur baru je nak melangkah naik ke atas semula, tiba-tiba Pak Haji ada. Abang Syukur toleh ke arah orang tu. Atuk tak ada, dia pergi pasar, kata Abang Syukur. Tak apalah, nanti saya datang lagi, kata orang tu. Kemudian berpaling dan tinggalkan Abang Syukur yang masih terkebil-kebil fikirkan dari mana orang tu datang. Orang tu terus berjalan ke arah bukit. Abang Syukur terus perhati orang tu melangkah pergi. Rumah Atuk ni ada 4 bahagian. Bahagian depan lebih tinggi dari bahagian tengah, bahagian tengah lebih tinggi dari bahagian belakang lebih tinggi dari bahagian tepi dapur. Bahagian mencuci pinggan mangkuk dan bahagian dapur 1 dan 2 sama tinggi dengan tanah. Hanya bahagian depan je Abang Syukur tak berapa gemar nak duduk-duduk dekat situ. Terasa seram sikit, tak kira siang atau malam. Tak lama kemudian, Atuk balik dari pasar. Lepas letak barang, dia panggil Abang Syukur, suruh masukkan ikan dan daging dalam peti sejuk. Peti sejuk rumah Atuk ni unik sikit. Bukan macam peti sejuk hari ni. Peti sejuk ni bentuk 4 segi, buat daripada kayu. Bahagian dasar peti sejuk tu diletakkan pasir, kemudian garam kasar, kemudian hampas kayu. Lepas tu air batu blok. Atas air batu blok tu diletakkan lagi garam kasar dan hampas kayu. Kemudian air batu blok lagi. Lepas tu baru dialaskan dengan alas meja getah yang nipis. Dekat situlah diletakkan barang basah macam ikan, daging atau daging ayam. Sekarang ni memang susah nak jumpa alat ni. Kerja Abang Syukur setiap kali nak raya, dia kena bersihkan peti sejuk tu. Dan 2 hari sekali akan ada apek datang hantar air batu blok tu. Lepas siap susun barang basah dalam peti ais, Abang Syukur pergi ke bahagian depan rumah dengan niat nak tanyalah tentang kejadian malam tadi. Atuk, tadi ada orang datang cari Atuk, kata Abang Syukur. Petang nanti dia datang lah tu, jawab Atuk. Abang Syukur mula tanya tentang kejadian malam tadi. Rupanya malam tadi tu kerja makhluk yang memang suka sesatkan manusia dalam hutan atau kebun-kebun yang tebal. Makhluk tu tak berbahaya, cuma nakal je, kata Atuk. Lain kali cakap jangan kacau cucu Haji Beh nak lalu, kata Atuk. Lepas tu macam biasa, Atuk akan betulkan bacaan solat Abang Syukur. Dan biasanya Atuk suruh Abang Syukur baca doa kunut dia nak dengar. Tiba-tiba Atuk tanya tentang kejadian Abang Syukur minum air mandian jenazah dulu. Abang Syukur terkejut. Macam mana Atuk boleh tahu? Atuk tahu sebab kau ni berbau kapur barus dan sukma kau ni bergema, kata Atuk. Sumpah Abang Syukur tak faham. Dan Atuk cakap dia nak mandikan Abang Syukur petang ni untuk hilangkan bau kapur barus tu. Kemudian terdengar Nenek balik dan terus masak untuk makan tengah hari. Dipendekkan cerita, petang tu dalam pukul 5.30 petang, Atuk ajak Abang Syukur pergi kolam untuk mandi dan bagi sehelai kain hitam untuk disarung sebelum Abang Syukur turun kolam nanti. Nak pergi kolam ni kena turun bukit dan sekelilingnya penuh dengan semak samun yang tinggi. Memang sengaja tak dipotong semak samun tu supaya terhalang penglihatan sesiapa yang mandi dekat situ. Dari tingkap rumah bahagian depan pun tak nampak siapa yang mandi dekat kolam tu. Dalam perjalanan ke kolam tu, sampai di satu seleku, tiba-tiba muncul satu kepala dengan wajah yang hancur dari semak samun tu. Abang Syukur terkejut sampai jatuh tergelincir. Dengan selamba Atuk berkata sambil ketuk kepala tu, "Ini cucu aku. Kau jangan kacau. Baik kau pergi. Jangan ikut dia lagi. Kalau tak aku bakar kau." Atuk terus ketuk-ketuk kepala tu sampai dia hilang. Bunyi ketukan tu macam bunyi kayu kena ketuk. Tuk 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 tuk. Lepas mandi, balik rumah, solat maghrib dan makan. Dan tibalah waktu yang paling Abang Syukur suka, iaitu dengar cerita daripada atuk dia masa zaman muda dulu. Siapa ibu bapa dan datuk nenek dia, kira macam cerita tentang salah silah keluarga lah. Untuk pengetahuan, atuk Abang Syukur ni berdarah Turki sebelah bapa, dan ibunya berdarah Arab campur Jambi. Nenek pula berdarah Arab berasal dari Mekah. Malam tu Abang Syukur tidur lewat sebab dengar cerita atuk. Masa nak tidur, Atuk pesan supaya jangan matikan lampu ayam dekat atas meja malam ni. Pelik, selalunya lampu tu dimatikan. Malas nak tanya panjang lebar lagi, Abang Syukur iyakan je lah. Pukul 3 pagi, Atuk kejut Abang Syukur. Dengan mamai, dia ikut Atuk turun tangga melalui pintu tengah ke arah kandang kambing. Sampai dekat kandang kambing, Abang Syukur nampak ada 3 orang lelaki atas pokok jambu air sambil pandang ke bawah dengan wajah ketakutan macam halau sesuatu dekat bawah pokok jambu tu. Lepas tengok orang-orang tu, Atuk ajak naik rumah semula sambung tidur. Abang Syukur tanyalah siapa tu, tapi Atuk jawab, "Esok pagi je, biarkan dia orang dekat situ." Lepas subuh, Atuk ajak Abang Syukur pergi ke tempat 3 orang tadi. Mereka masih dalam kebingungan dan ketakutan. Kemudian Atuk hentak kaki kiri 3 kali dan bagi salam pada mereka dan suruh mereka turun. Mereka ikut arahan Atuk sambil masih lagi tengok kawasan sekeliling dalam keadaan ketakutan. Kemudian Atuk suruh Abang Syukur pergi ambil air kopi dan bihun goreng yang nenek dah sediakan untuk mereka. Mereka makan dan minum dengan lahap sekali. Kemudian salah seorang dari mereka bersuara, "Terima kasih Haji. Kalau Haji tak ada, kami tak tahu macam mana nak lari dari harimau-harimau tu." Bila dengar perkataan harimau, Abang Syukur terus pandang kiri, pandang kanan. Risau ada harimau dekat situ. Mereka minta maaf dengan Atuk dan berjanji tak akan ulangi lagi perbuatan mencuri kambing-kambing Atuk tu. Atuk maafkan dan lepaskan mereka dengan syarat jangan ulangi lagi perbuatan mencuri di mana-mana saja. Mereka berjanji. Abang Syukur tanya Atuk, "Mana harimau tu sebab dia tak nampak pun?" Atuk jawab, "Itulah kelebihan ayat Quran, boleh lindungi kita jika kita yakin." Kemudian mereka berdua naik ke rumah semula untuk sarapan. Lepas sarapan, Abang Syukur berkemas nak balik sebab besok sekolah. Dan macam biasa, sebelum balik, Atuk mesti bagi duit RM20. Tahun 84-85, RM20 tu dah besar sangat dah. Lepas bersalam dengan Atuk dan nenek, Abang Syukur turun anak tangga. Sampai ke tanah, Abang Syukur saja menjerit kuat-kuat, "Jangan kacau cucu Haji Beh nak lalu." Atuk dan nenek hanya tersenyum tengok gelagat Abang Syukur. Lepas SPM, Abang Syukur macam kawan-kawan yang lain cari kerja untuk isi masa lapang sampai keputusan SPM keluar. Dapatlah kerja dekat kilang elektronik jadi storekeeper. Masuk pukul 10 malam, balik pukul 10 pagi. Dan itulah hari pertama dan terakhir Abang Syukur kerja dekat kilang tu. Sebab satu malam tu, dia diganggu dengan penampakan pocong yang berdiri dekat penjuru kawasan store. Sekurang-kurangnya merasa jugalah Abang Syukur jadi mak kilang kejap. Adalah dalam seminggu Abang Syukur menganggur tak buat apa-apa selain duduk melepak dengan kawan-kawan. Satu hari, masa Abang Syukur tengah melepak dengan kawan-kawan dia, Alif, Joe, Amran, Udin dan Pejai, tiba-tiba Alif ajak mereka menurun nombor ekor dekat jirat Cina. "Bila?" tanya Joe. "Malam ni," jawab si Alif tu. Mereka semua setuju nak pergi menurun nombor ekor, termasuklah Abang Syukur. Malam tu, pukul 9 malam, semua dah bertolak ke jirat Cina. Sampai jirat Cina tu, Alif bawa mereka mendaki menuju ke sebuah perkuburan lama. Dan Abang Syukur perhati, Alif ni macam dah biasa buat kerja-kerja kurafat ni, sampai kan dia dah hafal selok-belok jalan dekat jirat Cina tu. Bila sampai je dekat kubur lama tu, Alif bersuara, "Kubur ni belum pernah buat menurun nombor. Dulu aku buat dekat kubur balik pokok sana. Naik nombor 1. Alif bawa beberapa batang buluh dan benang merah yang agak tebal. Lepas tu dia suruh Joe, Amran dan Udin pacakkan buluh tu dekat sekeliling kubur tu dan suruh Pejai lilit benang merah di setiap buluh yang dah dipacakkan tu. Tunggu pukul 12 baru kita mulakan, kata Alif. Mereka semua hanya mengiyakan je. Suasana dekat jirat Cina tu nampak terang. Mungkin sebab berada dekat atas bukit dan kawasannya pun lapang. Pukul 12 malam, Alif suruh mereka semua duduk bersila sebaris belakang dia. Abang Syukur belakang Alif, belakang Abang Syukur Joe, belakang Joe Amran, belakang Amran Udin, belakang Udin Pejai. Caranya bila Alif tepuk lutut Abang Syukur, Abang Syukur pula kena tepuk lutut orang yang duduk bersila dekat belakang dia. Dan begitulah seterusnya sampai orang terakhir. Kemudian orang terakhir akan bagi pen ikut bahu orang depan sampai ke bahu Alif. Lepas tu Alif guna pen tu untuk tulis nombor yang mereka akan dapat nanti. Semua kena tunduk ke bawah, jangan tengok depan dan bersuara walau apa pun yang terjadi. Lepas ambil posisi masing-masing, Alif pun mulakan ritual dengan membakar beberapa colok dan baca mentera yang mereka semua tak faham apa maksudnya. Abang Syukur dengan kawan-kawan yang lain hanya tunduk je ke bawah, tak bersuara. Tak lama lepas tu Alif tepuk lutut Abang Syukur. Abang Syukur faham maksudnya, jadi dia pun nak tepuk lutut Joe yang berada dekat belakang dia. Lama juga Abang Syukur kibas-kibas tangan nak tepuk lutut Joe, tapi tak kena-kena. Lepas tu Alif tepuk lutut Abang Syukur sekali lagi, minta pen. Abang Syukur tak puas hati, dia terus toleh ke belakang dan tengok Joe, Amran, Udin dengan Pejai dah tak ada dekat belakang dia. Bila Abang Syukur pandang depan, dia nampak sosok hantu perempuan berbaju merah dengan rambut panjang, mata merah menyala, mulut berdarah, tengah terapung atas kubur tu. Tak banyak cakap, Abang Syukur terus bangun dan lari menuju ke arah kereta dekat bawah. Sampai dekat kereta, Abang Syukur tengok Joe, Amran, Udin dengan Pejai dah ada dekat situ sambil hisap rokok. Lama mereka tunggu Alif, lebih sejam. Kemudian mereka nampak Alif turun bukit. Sampai dekat kereta, Alif terus maki hamun mereka semua dan sepanjang perjalanan balik tu Alif terus marah tanpa henti. Sampai dekat pekan, Alif turunkan mereka dan tinggalkan mereka dekat situ. Mungkin dia terlalu marah. Lusanya Alif belanja mereka dan bagi tahu dia kena nombor ekor yang hantu perempuan tu bagi malam tu. Mereka tak tanya berapa banyak Alif menang, dia nak belanja pun dah kira bagus. Minggu depannya, Abang Syukur dapat kerja sebagai promoter dan bekerja sampai keputusan SPM keluar. Sekarang ni mereka semua dah berubah. Alif bukan lagi kaki nombor ekor. Masing-masing dah berkeluarga dan berkerjaya. Amran dah meninggal sebab denggi, manakala Pejai pula meninggal ketika buat ibadah haji di Tanah Suci. Satu hari, Abang Syukur, Joe, Amran dan Udin rancang nak daki sebuah gunung di satu daerah terdekat dengan pekan mereka. Rancangannya nak pergi hari Jumaat, balik hari Sabtu. Lepas dapat kebenaran daripada Atuk dan Nenek, Abang Syukur pun mula siapkan segala kelengkapan untuk dibawa hujung minggu nanti. Gunung yang mereka akan daki tu taklah tinggi mana. Kawasan tempat ramai orang untuk teroka hutan yang menghijau dan mandi air terjun. Hari Jumaat tu, mereka bertolak pukul 8 pagi naik bas. Lebih kurang pukul 11 pagi, mereka sampai dekat tempat tu. Kalau nak daki ke gunung, kena tengok ada bendera merah dikibar atau tak. Sebab kalau bendera merah dikibarkan, bermakna hari tu ada latihan tentera dekat kawasan pegunungan tu dan semua orang dilarang mendekati kawasan pegunungan tersebut. Alhamdulillah hari tu tak ada bendera merah dikibarkan. Mereka pun mulakan pendakian. Lebih kurang pukul 3 petang, mereka sampai di kawasan perkemahan. Tahun 80-an tak ada kemah canggih macam hari ni. Mereka guna kanvas biru dan kemah bentuk V terbalik je. Tak ada pintu atau tirai nyamuk, hanya beralas kanvas je. Mereka pasang dua kemah, Abang Syukur dengan Joe. Kemah sebelah pula Amran dengan Udin. Dekat depan kemah tempat masak, belakang kemah hutan. Lepas pasang kemah, mereka bergila-gila bersihkan diri dekat air terjun dan masak untuk makan malam. Lepas maghrib, kawasan sekitar dah mula gelap. Selain kemah mereka, ada juga 4-5 biji kemah lain dekat kawasan tu. Kawasan sekitar agak terang bila setiap kumpulan mula buat unggun api. Dalam 6-7 kemah yang ada dekat situ, hanya satu kemah je yang dari tadi tak ada penghuni. Mula-mula mereka ingat mungkin penghuninya tengah daki ke puncak, tapi sampai ke malam, kemah tu masih tak berpenghuni. Suasana malam dalam hutan pegunungan tu sangat sejuk. Bunyi kicauan unggas dan cengkerik menambahkan lagi keasyikan bagi yang betul-betul minat dengan alam semula jadi. Bagi yang bersyukur, itu adalah masa yang sangat menenangkan dalam hidup dia. Masa mereka tengah makan malam dan berbual, tiba-tiba kawasan hutan jadi sunyi sepi. Bunyi unggas dan cengkerik terus hilang. Abang Syukur ingat dia seorang je yang perasan, tapi bila tengok Semua yang ada dekat kawasan perkemahan tu, mereka semua perasan juga. Cepat-cepat Abang Syukur dan kawan-kawan dia habiskan makan malam. Tiba-tiba, salah seorang pendaki dari kemah lain datang dekat mereka. Pendaki itu perkenalkan diri sebagai Abang Amin. Abang Amin minta mereka semua, termasuk pendaki dari kemah lain, rapatkan kemah masing-masing jadi satu kelompok. Jadinya Abang Syukur dengan kawan-kawan terpaksa buka kemah dan pasang semula, rapat dengan kemah lain. Abang Amin bagi tahu, kalau hutan tiba-tiba jadi sunyi, hanya dua benda je, sama ada binatang buas atau makhluk lain yang ada sekitar situ. Tapi Abang Amin cakap gunung tu tak ada binatang buas, dan ini bermakna ada makhluk lain yang berdekatan. Lepas pasang kemah semula, mereka besarkan unggun api supaya kawasan sekitar lebih terang. Abang Amin ada pesan, kalau ada sesiapa yang nak buang air kecil, kena berteman, jangan pergi seseorang. Kalau buang air besar, kena kambus dengan sempurna. Lepas tu seorang demi seorang mula masuk kemah sebab dah mula terasa mengantuk. Pukul 2 pagi, Joe kejut Abang Syukur suruh teman dia pergi kencing. Dengan mata masih berpindah-pindah, Abang Syukur bangun temankan Joe. Joe lepaskan hajat di sebalik sebatang pokok yang agak terlindung. Masa tengah tunggu Joe, Abang Syukur suruh sekitar kawasan untuk tenangkan diri. 10 minit berlalu, Joe masih belum selesai lagi. Abang Syukur panggil nama Joe, tapi tak ada jawapan. Senyap je. Tunggu lagi 5 minit, Joe masih belum selesai. Abang Syukur tak puas hati. Dia terus pergi ke sebalik pokok tempat Joe lepaskan hajat tu, tapi Joe tak ada dekat situ. Cepat-cepat Abang Syukur balik ke kemah semula. Sampai dekat kemah, Abang Syukur terkejut bila tengok Joe tengah tidur. Abang Syukur terus kejut Joe dan tanya kenapa dia balik kemah tak bagi tahu. Lama dia tunggu Joe buang air kecil tadi. Bila masa pula aku pergi kencing, kata Joe sambil tarik selimut sambung tidur. Berderau darah Abang Syukur bila dengar jawapan Joe tu. Habis siapa yang ajak Abang Syukur temankan dia tadi? Lepas tu Abang Syukur baring belakang Joe sambil fikirkan kejadian tadi. Tiba-tiba Joe rapatkan badannya ke punggung Abang Syukur. Abang Syukur cuba tolak tapi Joe tolak balik. Abang Syukur tolak dengan lebih kuat, tapi tolakan Joe bertambah kuat dan membuatkan Abang Syukur rasa nak marah. Bila Abang Syukur pusingkan badan, Allahu Akbar, itulah ayat yang keluar dari mulut dia. Sebab betul-betul dekat depan muka Abang Syukur adalah sosok pocong dengan muka hancur berwarna hitam, mengelupas macam kulit terbakar. Darah mengalir daripada mata dan hidung. Tengah tengok Abang Syukur dengan bau hanyir yang sangat busuk. Abang Syukur terus menjerit sekuat hati sambil tutup mata. Pendaki dari kemah lain terus terjaga. Kemudian Abang Amin kejut dan tenteramkan Abang Syukur yang tengah menggigil ketakutan tu. Lepas bertenang, Abang Syukur ceritakan apa yang dia alami tadi. Lepas tu Abang Amin tanya, mana Joe? Joe memang tak ada dekat situ. Mereka semua mula cari Joe dekat kawasan sekitar. Tak lama kemudian, mereka jumpa Joe dalam keadaan pingsan. Lepas angkat Joe bawa balik ke kemah, Abang Amin cuba sedarkan Joe. Lepas Joe sedar, dia bagi tahu tadi memang dia kejut Abang Syukur suruh teman dia pergi kencing. Sampai dekat balik pokok tu, Joe lepaskanlah hajat sambil panggil nama Abang Syukur untuk pastikan Abang Syukur ni masih tunggu dia. Tapi tak ada sahutan daripada Abang Syukur. Cepat-cepat Joe selesaikan hajat. Tapi bila Joe pusingkan badan, dekat depan dia ada sosok lembaga hitam berbulu lebat tinggi, mata merah dan bertaring pandang dia. Joe terus pingsan. Esok paginya, Abang Syukur dipapah turun dari gunung, tak mampu berjalan sebab demam tinggi. Sampai rumah, Atuk mandikan Abang Syukur sambil mengekik ketawa dan berkata, tak payah jadi anak jantan kalau dengan setan pun takut. Dari situlah Abang Syukur fobia dengan pocong, dan sampai hari ni Abang Syukur tak tahu kenapa dia akan demam tinggi kalau terserempak dengan pocong berbanding dengan sosok-sosok yang lain. Abang Syukur dan Abah ada persamaan yang sangat ketara. Mereka berdua anak sulung lelaki daripada anak sulung lelaki dan dua-dua kidal. Abang Syukur tukar ke tangan kanan lepas kejadian tampar budak masa dia remaja dulu. Abah pun tukar tangan ke tangan kanan lepas dia bertumbuk dengan perompak di kaki bukit ke masjid masa muda dulu. Perompak tu meninggal dunia lepas seminggu berada di dalam tahanan pada tahun 60-an dulu. Perbezaan yang nyatanya pula, Abah seorang yang alim dan taat pada perintah agama. Abang Syukur pula masih lagi mencari sinar. Abah seorang yang tegas, Abang Syukur seorang yang suka bergurau. Kelebihan Abang Syukur pula, dia kenal dan berkawan rapat dengan semua kawan-kawan Abah. Jadi Abang Syukur adalah satu-satunya anak yang tahu banyak benda berkaitan Abah dari zaman muda dia melalui penceritaan dari kawan-kawan Abah. Satu hari dalam pukul 11 malam, Abang Syukur dan Abah dalam perjalanan pulang ke rumah dari Kuala Lumpur. Sampai di satu daerah yang lebih kurang 3 daerah lagi nak ke rumah rumah mereka. Abah suruh Abang Syukur keluar dari jalan tol, ikut jalan biasa sebab Abah nak berhenti di satu daerah untuk berjumpa dengan kawan dia. Jam lebih kurang pukul 12.30 malam. Abang Syukur terus menuju ke rumah sahabat Abah, sebaik saja keluar daripada tol. Sampai di rumah sahabat Abah dekat pukul 1.30 pagi. Abang Syukur tunggu dalam kereta. Setengah jam kemudian Abah keluar dan mereka pun sambung perjalanan balik ke rumah ikut jalan lama. Jalan menuju ke daerah rumah Abah ni kalau ikut jalan lama memang sunyi dan gelap. Dalam 15 minit memandu, dari jauh Abang Syukur nampak ada segerombolan orang macam tengah usung sesuatu. Bila terkena lampu kereta, nampak jelas segerombolan orang tu tengah usung keranda jenazah. Abah suruh perlahankan kereta. Masa kereta betul-betul berada sebelah gerombolan orang tu, Abang Syukur nampak wajah mereka semua sangat pucat dan hanya menunduk ke bawah. Abah terus cuik peha Abang Syukur, suruh teruskan perjalanan. "Cuba kau tengok dari cermin belakang, apa yang kau nampak?" kata Abah. Bila Abang Syukur tengok cermin belakang tu, dia nampak hanya keranda je yang tengah terbang melayang ikut buntut kereta dari belakang. "Keranda, Bah, dah laju sikit," kata Abah sambil hidupkan merokok dan buka tingkap. Lepas tu Abah baling rokok yang tengah menyala tu keluar tingkap sambil berkata, "Dah ambil, jangan ikut aku." Lepas Abah cakap macam tu, Abang Syukur terus pandang cermin belakang. Keranda tadi dah hilang. Sampai dekat rumah Abah, Abang Syukur bagi tahu dia nak tidur rumah Abah malam ni. Alasannya penat dan dah nak pagi. Padahal sebenarnya Abang Syukur takut terjumpa apa-apa sebab jarak rumah Abah dengan rumah Abang Syukur ni ambil masa dalam setengah jam perjalanan. Setengah jam tu macam-macam boleh berlaku. Abah hanya tersenyum dan Abang Syukur tahu Abah tahu dia dalam ketakutan. "Bila kau balik Malaysia?" "InsyaAllah minggu depan." "Kenapa, Bah?" "Abah nak ajak kau pergi Jakarta kalau kau tak sibuk." "Berapa hari?" "Seminggu." Abang Syukur tahu tujuan Abah nak ke Jakarta. Abah ada satu perangai. Dia suka ziarah kawan-kawan, sedara mara dan ziarah makam-makam wali dekat sana. Hari berangkat ke Jakarta pun tiba. Abang Syukur, Abah, Pak Habib dan Ami Ahmad bertolak dari KLIA ke Jakarta pukul 10 pagi. Tiba di Jakarta pukul 11 pagi waktu Indonesia. Dekat airport mereka disambut oleh Ami Salim dan dibawa menuju ke hotel penginapan di Bulatan H. Pak Habib satu bilik dengan Abah, Ami Ahmad dengan Ami Salim. Abang Syukur pula macam biasa, memang suka duduk seorang-seorang. Kalau berjalan dengan Abah, sama macam kita berjalan dengan seorang askar. Serba-serbi kena tepat pada waktunya. Kalau dia kata gerak pukul 11 pagi, maknanya pukul 11 dah berada dalam kereta dan bergerak. Bukannya pukul 11 baru nak terkikial, nak bergerak. Hari pertama dekat Jakarta, mereka habiskan masa dengan mencari makanan yang mereka memang suka, iaitu nasi padang. "Esok pukul 9 pagi, kita ke Luar Batang," kata Abah. Luar Batang adalah nama tempat makam seorang wali bernama Habib Husin dari Yaman di daerah Tanjung Priok. Keistimewaan makam wali ni, walaupun sekitar kawasan tu banjir, makam sentiasa nampak macam terapung tak kena banjir. Padahal kawasan tu adalah kawasan tepi laut. Mungkin itu keromah seorang wali Allah. Wallahu alam. Walaupun Abang Syukur ramai kawan dekat Indonesia, terutamanya dekat Jakarta, kalau berjalan dengan Abah, Abang Syukur tak akan telefon kawan-kawan dia sebab nak bagi tumpuan pada Abah je. Esoknya mereka semua bergerak ke Luar Batang untuk ziarah. Tiba-tiba Abah bersuara, "Kur, Abah rasa macam nak tukar hotel lah." Spontan Abang Syukur pandang Pak Habib yang sebilik dengan Abah. Pak Habib hanya tersenyum je. "Boleh ke kita tukar hotel?" tanya Abah. "Boleh, nanti saya usahakan," jawab Abang Syukur sambil terfikir sama ada akan dapat balik bayaran yang dah dibayar untuk seminggu atau tak. Itulah perangai Abang Syukur. Dari dulu tak pernah tolak apa saja permintaan Abah, walaupun kadang-kadang dia yang akan rugi. Sampai dekat makam Luar Batang, tak ramai yang datang ziarah makam waktu tu. Lepas solat sunat dalam masjid, mereka semua buat tahlil di makam wali Allah yang berada dalam masjid tu juga. Abang Syukur yang tak khusyuk sebab tengah fikirkan masalah pertukaran hotel tu, tiba-tiba macam terasa ada yang cuik bahu dia daripada belakang. Bila Abang Syukur toleh, ada seorang tua sedang tersenyum pada Abang Syukur. Wajahnya sangat lembut dan putih berseri. Kemudian dia berbisik pada Abang Syukur, "Di luar ada gelandangan yang perlukan bantuan, bantulah dia." Abang Syukur yang tak kusyuk buat tahlil tu terus bangun dan keluar cari gelandangan yang orang tua tu maksudkan. Dekat hujung tangga masjid, Abang Syukur nampak yang dia rasa seorang gelandangan yang dimaksudkan oleh orang tua tadi. Abang Syukur datang dekat gelandangan tu dan bagi salam. Bila gelandangan tu jawab salam dan pandang Abang Syukur, dia betul-betul terperanjat sebab gelandangan tu adalah sosok orang tua yang bisik pada dia tadi. Abang Syukur toleh ke arah makam tadi. Tak ada pun orang tua tu dekat situ kecuali kumpulan Abah je. Lepas tu Abang Syukur bersalam dengan gelandangan tu dan duduk di sebelahnya sambil seluk poket seluar dengan niat nak bagi duit dekat dia. Tanpa sengaja Abang Syukur tertarik semua duit yang ada dalam poket seluar tu. Disebabkan tak sampai hati nak mengira depan gelandangan tu, Abang Syukur terus bagi semua duit tu. Mungkin dalam 2 juta rupiah atau 2.5 juta rupiah. Gelandangan tu terima dengan senyuman sambil berkata, "Terima kasih banyak. Semoga Allah permudahkan segalanya dan jagalah yang ada tu. Kuatkan amalan." Sambil gelandangan tu tunjuk ke satu arah depan pintu masjid. Dekat situ ada seorang pemuda, dan pemuda itulah yang peluk Abang Syukur masa datuk dia meninggal dunia dulu. Setelah dekat 20 tahun baru Abang Syukur nampak dia semula. Abang Syukur hanya mampu tersenyum sambil tundukkan kepala ke arah pemuda tu. Tiba-tiba perasaan jadi sayu sebab teringatkan atuk. Bila Abang Syukur angkat kepala semula, sosok gelandangan dan pemuda tu dah gaib. Lepas Abah selesai buat tahlil tu, mereka semua pergi makan. Dekat tempat makan, Abang Syukur terpaksa buat beberapa panggilan untuk penuhi hajat Abah. Dan ajaibnya, hotel yang Abang Syukur inap tu setuju untuk pulangkan semula duit baki pada malam-malam yang dia cancel tu. Dan hotel baru pula terima last minute booking. "Okey bah, lepas makan kita check out dan tukar hotel baru pula. Tu sebab anak suka jalan dengan Syukur, Bib," kata Abah pada Pak Habib. Yang Abah tak tahu sebenarnya betapa berpeluhnya Abang Syukur nak penuhi permintaan dia tu. Setiap kali nak sambut Syawal, biasanya Abah akan sembelih beberapa ekor lembu 2 hari sebelum hari raya untuk disedekahkan pada saudara mara, sahabat andai dan orang-orang yang tak berkemampuan. Setiap orang akan dapat sekurang-kurangnya 2 kilo daging. Sebelum ni, Abang Syukur memang tak ikut serta dalam pembagian daging-daging tersebut. Hanya Pok Su, Pak Habib dan beberapa orang lain je yang diamanahkan untuk agih-agihkan daging sembelihan tu. Tapi tahun tu, Abah suruh Abang Syukur bawa dia untuk bagi daging tu pada beberapa buah rumah. Setiap rumah yang mereka singgah semuanya berada di hujung kampung dan terceruk. Kalau kita lalu jalan tu semula, mungkin kita tak jumpa rumah tu lagi atau jalan keluar. Tapi Abah amat hafal setiap kedudukan rumah-rumah tersebut. Setiap rumah ada ceritanya tersendiri. Macam satu rumah yang berada di jauh di hujung kampung tu, dia ni kalau kau terjumpa dekat pekan atau dekat mana-mana, hulurkan duit. Walaupun dia ni nampak miskin, tapi sebenarnya dia kaya raya, kata Abah. Abang Syukur yang tengok situasi rumah dan tuan punya rumah tadi agak muskil. "Kaya dari mana?" tanya Abang Syukur. Kata Abah, "Orang tu kaya dari segi iman dan amal. Dia hafal Quran dan beribu hadis. Masa Abah kecil dulu, atuk hantar Abah mengaji pada dia setiap malam. Masa tu umur Abah 9 tahun. Kawasan ni pula hutan belentara. Abah pergi mengaji dengan Pak Ngah. Masa tu umur Pak Ngah 7 tahun. Masa orang tu mengajar, umur dia baru 14 tahun. Maknanya tuan rumah tadi tak jauh beza umur dengan Abah. Rupa-rupanya ayah kepada tuan rumah tu adalah sahabat baik atuk, dan ilmu agamanya diturunkan pada anaknya, dan dia pula ajar Abah." "Abah tak takut ke?" tanya Abang Syukur. "Mau tak takut, tapi waktu tu Abah lebih takutkan rotan atuk kau," kata Abah. Abah pun buka cerita. Kata Abah, "Pernah satu hari tu Abah terpaksa dokong Pak Ngah balik ke rumah sebab Pak Ngah pingsan terjumpa hantu dalam perjalanan balik ke rumah. Tapi malam esoknya mereka kena pergi mengaji juga. Pak Ngah pun takut rotan atuk dari jumpa hantu. Ada satu malam tu Pak Ngah kena peluk hantu sampai tak boleh jalan. Abah terpaksa tumbuk hantu tu nak lepaskan Pak Ngah. Seminggu tangan Abah bau busuk dan hitam. Dapatlah mereka cuti mengaji." Abah memang seorang yang pemberani. Semua kawan-kawan Abah selalu cerita tentang keberanian Abah ni. Ada seorang kawan baik Abah pernah cerita, ada satu malam tu masa Abah nak balik ke rumah moyang, Abah dengan kawan dia dihadang oleh sosok pocong dekat tengah jalan dalam kebun getah. Kawan Abah tu dah nak pingsan, tapi Abah dengan tenang berjalan ke arah pocong tu sambil maki hamun dan hayun ranting kayu untuk halau pocong tersebut, macam nak halau anjing. Pocong tu hilang macam tu je. Abang Syukur dapat bayangkan betapa jauhnya mereka berjalan nak ke rumah moyang waktu tu. Dari jalan besar nak ke rumah moyang rasanya ada dalam lebih kurang 7 atau 8 kilometer jauhnya. Abah membesar dekat Singapura. Kata Abah, masa dekat Singapura dia tak sengaja terlanggar colok Cina sembahyang. Satu malam Abah kena kacau dengan hantu Cina tu. Satu malam tu Abah bang kuat-kuat satu jalan ubi, keluar tengok Abah dan tanya kenapa. Abah ceritalah sambil tergelak. Lepas tu ada wak Jawa tu datang. tepuk lantai, baru hantu Cina tu hilang. Apa dia baca pun Abah tak tahu. Mereka sampai di rumah terakhir untuk serahkan daging sembelihan. Dan kali ini Abah bagi sendiri. Abah pun bagi salam. Salam dijawab dan pintu rumah dibuka. Muncul seorang nenek tua sambil tersengih-sengih. "Oh kau Zahak, naiklah." Pelawa nenek tua tu sambil tengok Abang Syukur dari bawah ke atas. Mungkin sebelum ni dia tak pernah nampak Abang Syukur. "Oh, budak nakal pun ada," katanya sambil bersalam dengan Abang Syukur. Sebelum ni Abang Syukur tak pernah jumpa nenek tu, tapi macam mana dia tahu Abang Syukur ni memang nakal? "Terima kasih Hak, kau selalu hantar daging pada aku. Tapi tahun ni adalah tahun terakhir kau hantar. Tahun depan aku dah tak boleh terima lagi pemberian kau." "Aku faham Pah." Lepas tu nenek tu pesan pada Abang Syukur supaya jangan nakal, banyakkan solat dan amal. "Aku minta diri dulu Pah," kata Abah sambil hulurkan sekeping sampul surat berisi wang pada nenek tua tu. "Siapa tu Bah?" "Tak ada siapa-siapa. Dulu dia kerja dengan moyang kau. Baik dengan Abah." "Kenapa tahun ni last dia terima daging Bah?" "Habis puasa kau jumpa Abah. Kita kemari semula." Hari Raya ke-8 tahun tu, Abang Syukur jumpa Abah dekat rumah. Tak lama kemudian, ada orang telefon Abah. Kemudian Abah bangun, ambil songkok sambil ajak Abang Syukur keluar menuju ke rumah orang tua tu. Sampai dekat halaman rumah nenek tua tu, penduduk kampung tengah bergotong royong sediakan tempat mandian mayat dan peti jenazah. Abah naik ke rumah, diikuti Abang Syukur. Ada sekujur jenazah di tengah rumah. Abah buka kain penutup wajah jenazah. Subhanallah, wajahnya sangat bersih. Nampak lebih muda dari sebelumnya dan macam tengah tersenyum. Selesai urusan jenazah, Abang Syukur dan Abah balik ke rumah. Dalam perjalanan balik tu, Abang Syukur tanya Abah, "Siapa dia Bah? Muka dia bersih, nampak muda dan tersenyum tadi." Kata Abah, "Itulah orang yang banyak bersedekah, doakan orang lain dan tak pernah sekalipun dalam sehari dia tak mengaji. Daging yang Abah bagi, dia akan masak sedap-sedap dan bagi pada jiran-jiran yang lain. Dia kata Abah yang sedekahkan. Padahal daging tu Abah dah bagi pada dia dan dah jadi hak dia, tapi dia tetap panjangkan sedekah Abah pada orang-orang lain." Abang Syukur hanya diam dan menuju balik ke rumah Abah. Sampai dekat rumah Abah, ada sebuah kereta parking depan rumah. Serentak mereka berdua ketawa sebab dah tahu siapa yang datang. "OCBC ni dah sampai dah," kata Abah. OCBC ni adalah gelaran mereka sekeluarga pada Uncle Bo. Orang Cina bukan Cina, OCBC. Sahabat Abah dari zaman muda lagi. Abah bagi salam, dijawab oleh Uncle Bo dan mereka bersalam. Uncle Bo ni adalah satu-satunya orang Cina yang Abang Syukur cium tangannya masa bersalam. Dah jadi biasa sejak dari kecil lagi, dan Uncle Bo ni bukan Muslim. "Kau tunggu kejap, aku nak solat," kata Abah pada Uncle Bo. Lepas solat, Abah bersuara, "Esok pagi kita pergi kubur Atuk. Ambil Abah pukul 8 pagi. Lepas tu kita sarapan." Lepas tu Abah bagi syarat supaya Abang Syukur tinggalkan mereka berdua. Lepas bersalam, Abang Syukur pulang ke rumah. Esoknya pukul 7.45 pagi, Abang Syukur dah sampai rumah Abah nak pergi kubur Atuk. Sampai simpang nak masuk ke kawasan kubur, mereka nampak ada seseorang tengah tolak beca yang berisi muatan zinc dan besi-besi buruk untuk mendaki kawasan perkuburan tu atas bukit. "Berhenti, Abah nak tolong tolak beca Syed Kadi ni," kata Abah. Abang Syukur tengok pakcik yang tolak beca tu nampak serba salah bila tengok Abah tolong tolak beca dia daripada belakang. Abang Syukur terus parking kereta dekat atas bukit dan tunggu mereka sampai. "Terima kasih Hak, susah-susah je hantar turun tolak becana," kata Pakcik Kadir. Abah hanya tersenyum sambil bagi beberapa keping duit pada Pakcik Kadir tu. Lepas ziarah kubur Atuk, masa dalam kereta, Abang Syukur bersuara, "Syed Kadir tu macam Mat Gian je Bah," kata Abah. "Nasib manusia, walaupun dia Mat Gian, tapi dia sangat patuh pada orang tua dia, terutama sekali emak dia. Jangan sesekali tengok orang dari luaran je. Manusia tak layak menilai manusia yang lain. Hanya Allah je yang sebaik-baik penilai." Sampai dekat warung makan, Pak Habib, Amir Ahmad dan Pak Su dah menunggu. Lepas sarapan, Abah ajak Abang Syukur lalu kawasan rumah moyang pula. Abang Syukur lalu jalan di mana dulunya adalah kawasan rumah Atuk. Sepanjang perjalanan melalui kawasan-kawasan kampung tu, Abah bercerita. Kata Abah, "Dulu masa dia kecil, laluan ni lah Abah lalu dari rumah Atuk nak ke rumah moyang. Jalan ni sunyi dulu, tak banyak rumah macam sekarang." Mereka sampai di selekoh kawasan rumah moyang. Rumah belah kanan ni dulu Nyai Amnah duduk dengan adik adik Atuk. Nyai Amnah ni moyang perempuan. Lepas Nyai meninggal, Tok Hamid pula jaga rumah ni, kata Abah. Abah sempat jumpa moyang lelaki, tanya Abang Syukur. Tok Karim, moyang lelaki, meninggal tahun 1937. Abah lahir 1940, jawab Abah. Kata Abah lagi, "Rumah ni ada penunggu, hitam, tinggi. Jangan buat jahat dalam rumah ni. Memang kena humban keluar rumah lah," jawabnya. Abah pernah bergaduh dengan penunggu tu sampai Nyai masuk campur. Abah bergaduh sebab penunggu tu tutup mata Abah, tak bagi nampak pintu masuk rumah. Abah panggil dia keluar. Dekat tepi tingkap tu lah Abah bertumbuk dengan penunggu tu, sambil Abah tunjuk tingkap tepi tangga. Memang rumah tu nampak menyeramkan. Lepas tu soal Abang Syukur, dia nak nyakat Abah. Abah pula masa tu muda, darah tengah membuak-buak. Kebetulan masa tu Abah dah ada sending. Memang merasalah penunggu tu. Penunggu tu hitam, pekat macam gorila. Bergolek-golek mereka berdua sampai Nyai keluar dan marah mereka berdua. Ini sahak cucu aku. Sahak ni hantu macam kau juga. Setan macam kau bukan lawan dia. Jangan nak cuba-cuba. Kata Abah, hantu tu ada lagi dekat situ, sambil tunjukkan ke satu sudut dekat rumah tu. Kalau tak percaya, kau suruh Awang ke Odoi ke cerita. Kata Abah, Awang dan Odoi ni adalah anak Tok Hamid, iaitu sepupu Abah. Masjid ni dulu tapak rumah tempat Abah lahir. Sambil Abah tunjukkan ke arah masjid. Masjid ni dibina sebab Nyai nak tampung ramai pekerja dan orang kampung masa tu yang terpaksa keluar ke pekan terdekat sejauh 20 km untuk tunaikan solat Jumaat atau solat berjemaah. Dan kebetulan Atuk pula dah ada rumah sendiri dalam kebun getah dia. Dengan berdirinya masjid tu, orang-orang sekitar tak perlulah pergi jauh untuk mengaji dan solat. Menurut Abah, masjid ni dulu Cik Kadir yang jaga. Masjid ni dulu tempat Abah cari duit poket nak ke Singapura. Bila tak ada duit dekat Singapura, balik sini jadi tukang bersih-bersihkan masjid. Dapatlah upah sehari RM2. Biasanya Abah akan bersihkan masjid selama seminggu. Dulu RM2 tu besar. Tahun 1955, 1956 nanti nak balik Singapura, Nyai bagi Abah RM50 lagi, tambah RM14 upah masjid. Sebulan 2 Abah dapat tinggal dekat Singapura. Dekat Singapura nanti Tok Agus bagi lagi Abah duit masa Abah bantu-bantu dia. Masa tu 50 sen dah dapat nasi campur, tempe, ayam dan ikan goreng dengan sayur lodeh termasuk TO. Harga makanan waktu tu lah dekat Singapura. Abah memang kesayangan Nyai dan semua sepupu-sepupu Abah sampai hari ni tahu betapa sayangnya Nyai pada Abah, macam mana nenek sayangkan Abah Syukur. Dulu nenek pernah cerita Abah nak jadi pegawai tentera British. Nyai sampai datang Singapura ambil Abah balik semata-mata tak nak Abah pergi interview tentera dekat kem tentera British di Selentar, Singapura pada tahun 1956. Sebulan lepas tu Nyai hantar Abah ke Mekah untuk belajar dan dalami agama. Duduk dekat sana dengan saudara mara yang memang lahir dan tinggal dekat sana. Rumah sebelah kanan masjid ni dari dulu yang duduk memang keluarga maklum Zainab. Mereka gelar rumah ni dulu kuartus puteri sebab semua perempuan yang duduk situ kecuali arwah Pok Suatan je yang lelaki dalam keluarga tu. Rumah tu dibina untuk kakak Atuk, satu-satunya perempuan dalam adik-beradik Atuk. Hingga hari ni geran tapak tanah tu masih lagi di atas nama moyang lelaki Tok Karim. Kata Abah, Atuk dengan Tok Agus pernah sakat Cik Kadi. Dia letaknya polong dekat kaki tangga waktu subuh masa Cik Kadi nak azan subuh. Menjeritlah orang tua tu. Orang-orang dulu hantu setan ni dia buat macam tak ada harga diri. Hantu takut jumpa orang, bukan macam serang. Dia terpekik tololong panggil hantu. Hantu muncul, dia lari lintas bukang. Sombong tak berilmu namanya tu. Paling sedih orang sekarang lebih takutkan hantu daripada Allah. Mereka bergerak menuju ke pekan terdekat. Dalam perjalanan, mereka lalu satu-satunya kuburan tunggal yang berada di tepi jambatan menghala ke pekan. Ini kubur siapa bah? Tanya Abang Syukur sambil berhenti kereta tepi jalan. Abah pun tak tahu. Abah kecil dulu dah ada kubur ni, jawab Abah. Mereka pun bergerak sampai di satu selekoh kawasan kelapa sawit. Kata Abah, dekat sini dulu Abah kena hadang dengan pocong malam-malam. Masa tu Abah dengan Pak Merah. Dia nak ikut Abah balik rumah moyang, nak pingsan dia. Abah ikut petua orang-orang tua. Kalau jumpa hantu jangan lari, hadap mereka macam hadap musuh. Abah terus maki hamun je. Kata Abah, petua dan ilmu lebih tua petua lagi. Petua ni adalah makrifat, tersurat dan tersirat. Petua jika diimbangkan dengan agama, maka ianya akan jadi pedoman yang terbaik. Petua tanpa agama jadinya isim atau merapu, tak kena tempat. Sampai di satu selekoh selanjutnya, dekat depan mereka ada seorang lelaki tengah berjalan. Abang Syukur perlahankan kereta dengan niat nak tumpangkan dia ke pekan. Jangan berhenti, biarkan dia, kata Abah. Bila kereta lepas je lelaki tu, Abah suruh Abang Syukur tengok ke belakang. Abang Syukur pun tengok ke belakang. Lelaki tadi dah bertukar jadi pocong, tengah berdiri perhatikan mereka. Abang Syukur tanpa sengaja terus tekan minyak sebab dia terperanjat nampak pocong waktu siang hari. Lama dah dia duduk kawasan ni, dari Abah muda sampai tua, tak ada siapa nak bela dia. Abang Syukur rasa mungkin itulah pocong yang halang laluan Abah dulu. Kau balik KL bila? Tanya Abah. Petang ni, sambil turun ke Abah dan bersalam dekat depan rumahnya. Pertengahan tahun 1985, masa Abang Syukur tingkatan 2. Abah bagi tahu Atuk suruh Abang Syukur tinggal dengan mereka. Jadi terpaksalah Abang Syukur pindah sekolah dari sekolah ternama dekat bandar ke sekolah kampung. Senyum simpul Abang Syukur bila dengar berita tu. Rasa seronok sangat. Jadi lepas habis cuti pertengahan tahun, Abang Syukur mulakan sesi persekolahan di kampung. Macam biasa, Abang Syukur mudah sesuaikan diri dengan persekitaran yang baru. Tinggal dengan Atuk dan Nenek dah tentu berbeza bila tinggal dengan kedua orang tua. Atuk belikan Abang Syukur basikal supaya senang dia nak berulang alik ke sekolah yang jaraknya lebih kurang 2 km. Bila tinggal dengan Atuk dan Nenek ni, bertambahlah pengetahuan Abang Syukur tentang salah silah keturunan dan cerita-cerita orang tua dahulu kala. Aktiviti Abang Syukur pergi sekolah, balik sekolah aje, kecuali hujung minggu atau waktu cuti umum dan cuti persekolahan. Jumaat dan Sabtu kena bagi kambing makan dan angkat air dari kolam ke kawasan cuci pinggan mangkuk. Waktu tu elektrik dah mula masuk rumah Atuk dan dah ada televisyen. Hanya air je yang masih guna air kolam lagi. Itu pun tak lama. Lepas tu kemudahan air dah ada. Suatu malam, masa Abang Syukur, Atuk dan Nenek tengah tengok TV, mereka terdengar suara riuh rendah dekat luar rumah. Atuk terus bangun, buka lampu tangga dan buka tingkap. Abang Syukur pun bangun menyelit tepi tingkap nak tengok apa yang jadi dekat luar. Abang Syukur nampak ada ramai anggota polis dekat luar. Salah seorang anggota polis bagi salam. Atuk jawab salam, buka pintu rumah dan duduk dekat kaki tangga. Dari perbualan anggota polis tu dan Atuk, ada beberapa orang perompak yang mereka kejar telah larikan diri dalam kebun getah Atuk. Lepas tu Atuk suruh anggota polis tu naik ke rumah dulu. Kejap lagi adalah yang menghantarnya, kata Atuk. Anggota polis tu berpandangan sesama sendiri dan akur arahan Atuk. Kemudian Nenek turun ke dapur sediakan kopi. Sambil minum kopi tu, Atuk dan anggota-anggota polis tu bual. Abang Syukur pula duduk depan TV. Lebih kurang dalam sejam, tiba-tiba mereka semua terdengar bunyi ngauman harimau yang sangat kuat dari luar rumah. Abang Syukur dan anggota-anggota polis tu terperanjat dan ketakutan sambil pandang ke arah Atuk. Atuk bangun dan bersuara, "Sekejap lagi baru turun bila saya panggil. Berapa orang yang lari tu?" Anggota polis tu hanya tunjuk dengan jari. 3. Atuk pun turun bawah. Lepas tu tutup pintu rumah. Abang Syukur terdengar macam ada orang bagi salam dan Atuk jawab salamnya. Tak lama lepas tu terdengar laungan suara Atuk panggil anggota polis tu turun ke bawah. Mereka bergegas turun. Abang Syukur pun nak ikut turun jugalah, tapi Atuk bagi isyarat dengan jari supaya Abang Syukur jangan turun. Abang Syukur hanya perhati kejadian tu dari anak tangga je. Dari situ Abang Syukur tengok ketiga-tiga perompak tu tengah menggigil ketakutan. Muka mereka nampak pucat walaupun hanya diterangi lampu kuning. Dekat tepi perompak tu ada beberapa plastik hitam yang Abang Syukur tak tahu apa isinya. Lepas tu anggota polis gari mereka bertiga dan suruh mereka berdiri untuk berjalan keluar daripada kawasan kebun Atuk. Tapi mereka macam sangat-sangat ketakutan. Mata mereka meliar ke sekeliling macam ada sesuatu yang tengah mereka takutkan. "Ada harimau tuan, bahaya tuan," kata salah seorang perompak tu sambil meronta-ronta ketakutan. Anggota polis tu pandang Atuk. "Dah bawa je, mereka lari mereka mati." "Kami ni Haji," tanya anggota polis tu. "Dah kamu polis nak takut apa," kata Atuk. Mereka pun bergerak membelah kegelapan malam. Abang Syukur dan Atuk naik semula ke rumah. "Mana datang harimau tu Tok?" tanya Abang Syukur. Atuk tak jawab pertanyaan Abang Syukur tu. Sebaliknya dia suruh Abang Syukur masuk tidur. Masa Abang Syukur nak lelapkan mata, dari kejauhan dia dengar bunyi ngauman harimau. Cepat-cepat Abang Syukur tarik selimut dan pejamkan mata. Hari Khamis, macam biasa, sebelah malamnya Atuk dan Abang Syukur akan baca Yasin dari lepas maghrib sampai waktu Isyak. Lepas solat Isyak barulah mereka makan malam. Sejak Abang Syukur tinggal dengan Atuk dan Nenek, berat badan dia bertambah sikit sebab Nenek sentiasa masak makanan kegemaran dia. Masa mereka tengah makan malam tu, tiba-tiba ada orang bagi salam. Atuk jawab salam, basuh tangan dan terus buka tingkap ruang depan nak tengok siapa yang datang. Rupa-rupanya Yangki dan Alim datang rumah Atuk. Kata Yangki, "Anak Alim ni dari petang tadi tak balik-balik. Katanya mereka masuk kebun Atuk nak ambil pucuk ubi." "Mustahil," kata Atuk, "sebab dia dah bagi kebenaran dan halalkan siapa saja yang ambil apa saja di kebun dia, tak kiralah untuk dimakan atau untuk dijual." "Dengan siapa dia masuk?" tanya Atuk. "Dengan anak Etun," jawab Alim. "Masalahnya anak Etun kata dia dah balik dengan anak Alim tadi. Kebetulan rumah Alim dan Etun ni sebelah menyebelah. Anak Etun mati-mati kata dia balik dengan anak anak Alim sampai rumah tadi. Atuk kerutkan dahi. Lepas tu dia suruh mereka berdua bawa anak Etun tu kemari. Lepas Yankee dan Alim pergi, Atuk ambil wuduk dan solat. Abang Syukur pula tolong nenek dekat dapur siapkan beberapa juadah kering dan buat seteko besar kopi untuk tetamu yang akan datang nanti. Jam dah pukul 9.30 malam. Tak lama kemudian, Yankee dan Alim datang. Kali ni ramai yang mengikut mereka. Lebih kurang dalam 15 ke 20 orang. Ada lelaki dan ada beberapa orang perempuan. Mereka semua naik ke rumah Atuk. Atuk bersuara, "Siapa yang sama-sama dengan anak Alim tadi?" "Saya, Tok," jawab anak Etun. "Kemari, ceritakan dari awal." Anak Etun pun ceritakan, sebelum asar tadi, dia dengan anak Alim masuk kebun Atuk berdekatan dengan tempat mesin getah dan mula ambil pucuk ubi dan pucuk kayu manis. Mereka berbual macam biasa. Tak ada apa yang aneh sebab mereka dah biasa ambil pucuk-pucuk dekat situ sebelum ni. Lepas ambil pucuk, mereka mengemas dan mula berjalan balik. Cuma waktu balik tu, anak Alim memang tak banyak bercakap. "Ada masa tak yang kamu tak tengok anak Alim masa ambil pucuk tu?" tanya Atuk. Anak Etun diam sambil mengingati sesuatu. Dia kata tak ada, cuma waktu nak balik tadi, masa tengah kemas-kemas tu, anak Alim ada masuk dalam duka. Katanya nak ambil ranting kayu. Lepas dia keluar dari duka tu, dia dah tak banyak bercakap. Atuk pejamkan mata kejap sambil tarik nafas dan terus bangun menuju ke bilik dia yang ada di ruang depan. Kemudian keluar semula sambil bawa sebilah parang. "Yang jantan ikut aku, lain-lain tunggu dekat rumah," kata Atuk. Abang Syukur pun ambil lampu suluh dan ikut turun ke halaman dengan para lelaki yang lain. Baru beberapa langkah berjalan, Atuk pesan pada semua, "Jangan lari dan jangan takut." Mereka semua mengiyakan arahan Atuk tanpa banyak bercakap. Tempat mesin getah ni berada dekat sebelah aliran air, macam sungai tapi agak kecil dan jauh ke dalam kebun, dan berada di sebelah bukit berhampiran dengan jalan besar. Setelah berjalan dalam 15 minit, mereka semua sampai di tempat mesin getah tu. Suasana kawasan tu agak gelap sebab berada di kawasan pokok-pokok yang rendang. "Pasang pelita dekat pondok tu," kata Atuk. Kawasan tu sedikit terang dengan sinaran lampu pelita. Lepas tu, Atuk duduk di salah satu bangku yang ada dekat situ sambil nyalakan rokok Lucky Strike tanpa filter kegemarannya. Abang Syukur dan yang lain pula tengah berperang dengan nyamuk yang amat banyak. "Yankee, Alim, Kur, kita masuk dalam belukar. Yang lain-lain tunggu sini sambil berselawat," kata Atuk. Kemudian mereka berjalan ke arah belukar sambil Atuk yang dekat depan menebas-nebas selaluan untuk masuk ke dalam kawasan belukar tu. Beberapa langkah berjalan, Atuk suruh berhenti. "Diam, jangan lari," kata Atuk. Lepas tu Atuk cakap, "Aku datang nak ambil anak tu." Mereka semua perhati sekeliling cari dengan siapa Atuk bercakap. Tak lama lepas tu, mereka terdengar bunyi hilayan ketawa yang sangat mengerikan. "Anak ini aku punya. Kau jangan kacau aku." Mereka masih lagi tercari-cari di mana sumber suara tu datang. Atuk melangkah ke depan dan bersuara, "Kau masuk kawasan aku. Aku tak jemput kau. Aku ada hak nak bunuh kau." Tiba-tiba mereka nampak satu sosok yang amat mengerikan muncul depan Atuk. Sosok tu ada payudara yang menggelebih sampai tutup lututnya, dan di celah-celah payudara tu ada anak Alim. Nampak macam orang tak sedarkan diri dengan matanya terbeliak warna putih. Bau sosok tu sangat busuk. Itulah hantu tetek. "Anak ini aku punya. Kau jangan ganggu aku. Kau nak bagi cara baik atau aku rampas anak tu dari kau?" Hantu tetek tu mendengus dengan agak kuat bila dengar amaran Atuk tu. Kemudian Atuk baca sesuatu dan hentakkan kakinya ke tanah 3 kali. Entah dari mana datangnya seekor harimau berwarna putih sebesar lembu menghampiri Atuk dan menggesek-gesek kepalanya ke muka Atuk. Atuk menepuk-nepuk pipi harimau tu dengan manja, macam main dengan anak kucing. "Kau nak bagi anak tu atau aku perintahkan harimau ni makan kau?" Hantu tetek tu mendengus lagi dan cuba larikan diri tapi tak boleh bergerak. Tiba-tiba hantu tetek tu menjerit dengan sangat kuat sampai mereka semua terpaksa tutup telinga. Lepas hantu tetek tu menjerit, harimau yang berada sebelah Atuk pun mengaum dengan ngauman yang sangat kuat sampai Abang Syukur terkencing dalam seluar sebab ketakutan. Lepas tu hantu tetek tu terbang tinggalkan anak Alim terkulai atas tanah. Dengan segera Alim angkat anaknya dan diusung keluar dari kawasan belukar tu. Abang Syukur yang ketakutan jalan dulu menuju ke arah tempat mesin getah dalam keadaan separuh berlari. Keadaan jadi kecoh kejap bila mereka yang tunggu dekat tempat mesin getah tu nampak mereka berempat keluar dari dalam belukar sambil bawa anak Alim yang masih belum sedarkan diri. Kemudian Atuk suruh mereka semua balik ke rumah dengan segera. Sampai rumah Atuk, suasana bertambah bingit dengan suara orang-orang perempuan yang nampak mereka pulang sambil bawa anak Alim. Kemudian Atuk suruh baringkan anak Alim dekat tengah rumah dengan kepalanya menghadap ke pintu. Abang Syukur tak tahu apa yang Atuk buat lepas tu sebab dia bergegas ke dalam bilik air bersihkan diri sebab terkencing tadi. Lepas bersihkan diri, Abang Syukur tengok anak Alim macam kerasukan sambil duduk mencangkung dekat muka pintu. Dekat bawah tangga pula dah ada beberapa orang yang bersiap sedia kalau anak Alim ni nak larikan diri. Muka Atuk nampak macam tengah tahan marah. Ini rumah aku, ini kawasan aku. Kau memang nak cari nahas dengan aku, kata Atuk sambil berjalan ke arah anak Alim dan terus cengkam belakang lehernya macam tarik sesuatu. Serta-merta mereka semua terdengar bunyi orang meraung kesakitan. Anak Alim jatuh tergeletak. Abang Syukur nampak Atuk macam menjinjing sesuatu. Cuma mereka tak nampak apa yang dijinjingnya. Atuk turun ke bawah dekat tengah kawasan lapang dan panggil sesuatu. Dan benda tu adalah harimau tadi. Atuk macam bagi harimau tu makan. Sekali lagi mereka terdengar bunyi raungan yang sangat kuat macam seseorang dalam kesakitan. Kemudian harimau tu berjalan ke kawasan kebun dan hilang bersama-sama bunyi raungan yang amat mengerikan tu. Tak lama lepas tu anak Alim tersedar dalam kebingungan sebab masih rasakan dia berada di dalam hutan, bukan dalam rumah. Atuk bagi anak Alim minuman dan arahkan semua yang ada dekat situ supaya tidur dekat rumah Atuk je malam ni sebab jam dah pukul 4 pagi. Yang lelaki semua tidur dekat ruang depan, yang perempuan pula tidur dekat ruang tengah. Abang Syukur yang baring sebelah Atuk tanya apa yang jadi pada hantu tetek tu. Atuk kata hantu tu tengah dilahap oleh harimau tadi. Bila Abang Syukur tanya tentang harimau tu pula, Atuk pura-pura dah tidur. Tak apalah, bila-bila nanti aku tanya lagi, kata Abang Syukur dalam hati dan lelapkan mata. Pagi tu lepas sarapan, Abang Syukur ikut Atuk berjalan dalam kebun getah untuk tengok pokok-pokok getah yang masih elok atau dah kurang keluarkan getahnya. Sambil-sambil tu Atuk berbuallah dengan penuris getah yang berselisih dengan mereka. Abang Syukur macam biasa, bila dah berada dalam kebun getah tu umpama berada di alam dia sendiri. Bau suasana sekitar sangat menyenangkan. Bila Abang Syukur toleh ke arah Atuk, dia nampak Atuk tengah berbual dengan seorang lelaki yang sangat kacak. Badannya sasa, rambutnya hitam berkilat sampai ke bahu. Umur sekitar 40-an. Dan Abang Syukur yakin lelaki itu bukanlah seorang penoreh getah sebab cara dia berpakaian agak kemas. Abang Syukur mendekati mereka. Bila semakin hampir, Abang Syukur nampak jelas wajah lelaki itu. Mukanya bersih tapi telinganya meruncing ke atas sikit. Bila nampak Abang Syukur, lelaki itu tersenyum dan berkata pada Atuk, "Ini anak Sahak." Sahak adalah panggilan Abah. Sambil pegang kepala Abang Syukur, tapak tangannya rasa sangat besar dan berat. Tapi tangannya macam manusia biasa. "Ya," jawab Atuk. "Panas baran orangnya," kata lelaki tu. "Haa, itu yang tak boleh," jawab Atuk. Apa yang tak bolehnya Abang Syukur tak faham waktu tu. Lepas tu Abang Syukur jauhkan diri dari mereka bila Atuk bagi isyarat supaya pergi ke tempat lain. Abang Syukur berjalan daki bukit dan berjalan bersempadan dengan belukar. Bila sampai di satu kawasan belukar, Abang Syukur berhenti sebab nampak kawasan belukar tu terbuka sikit, macam ada laluan untuk masuk ke dalam. Baru Abang Syukur terhendap-hendap dalam laluan belukar tu, tiba-tiba bahu dia ditarik dari belakang. Atuk rupanya. "Jangan sesekali masuk ke dalam tu, itu tanah orang. Jangan ceroboh," kata Atuk. Abang Syukur hanya diamkan diri bila dengar Atuk cakap itu tanah orang. Waktu tu Abang Syukur ingatkan betul lah tanah orang. Rupanya ada cerita di sebalik belukar tu. Kemudian mereka berdua teruskan perjalanan pagi tu ke tempat mesin getah. Dekat situ ada beberapa orang tengah sibuk mesin getah untuk dijadikan getah keping. Salah seorang di pondok mesin getah tu bersuara, "Haji, anak Alim asyik kerasukan sejak balik dari sini. Bila masuk waktu maghrib je, mulalah kerasukan. Suruh Alim panggil Haji Omar, minta ubat kan." Lepas tu Abang Syukur dan Atuk berlalu untuk balik ke rumah. Dalam perjalanan balik tu, Abang Syukur tanya Atuk, "Kenapa dia suruh Haji Omar yang ubatkan budak tu? Adakah Atuk tak mampu ubatkan dia?" Kata Atuk, "Budak tu kerasukan dalam kebun ni. Atuk bukan tak nak ubatkan budak tu. Mereka ni duduk dalam kelompok orang Melayu. Orang Melayu ni hasad dengki dan syakwa sangkanya tinggi. Kalau Atuk ubatkan budak tu, mesti akan ada yang kata Haji Beh yang letak benda tu, lepas tu Haji Beh yang pura-pura ubatkan." Waktu tu apa yang Atuk cakap sikit pun tak ada makna bagi Abang Syukur. Tapi hari ni baru dia faham apa yang Atuk maksudkan. Sampai rumah, nenek dah tunggu dengan isteri Alim. Isteri Alim beritahu tentang masalah anaknya. Atuk bersuara, "Aku dah tahu. Tadi si Budin beritahu. Kau pergi jumpa Haji Omar, suruh dia ubatkan." "Pak Haji tak boleh ubatkan anak saya ke?" Aku ni tak pandai ubat orang yang kerasukan. Kalau kena suruh hantu, aku bolehlah bantu sikit-sikit. Kau panggil je Haji Omar suruh ubat kan? Baiklah Pak Ji. Lepas makan tengah hari dan solat zuhur, Nenek dan Atuk keluar pergi rumah kenduri. Tinggallah Abang Syukur seorang diri. Masa Abang Syukur tengah ralik buat kerja, tiba-tiba terdengar ada orang bagi salam. Abang Syukur jawab salam dan tengok ikut tingkap. Tapi tak nampak sesiapa pun. Abang Syukur buka pintu, jenguk ke bawah. Tak ada siapa juga. Lepas tu dia perhati kawasan sekitar dan ternampak dekat kawasan pokok pinang, sebelah pokok ciku bertentangan dengan tingkap bahagian depan rumah, ada dua ekor harimau sebesar lembu tengah duduk sambil pandang ke arah Abang Syukur. Salah seekor harimau tu macam wajah lelaki yang berbual dengan Atuk dalam kebun tadi, dan seekor lagi macam wajah orang yang pernah cari Atuk dan berbual dengan Atuk dulu. Hanya sekilas pandang, macam itulah Abang Syukur nampak wajah dua ekor harimau tersebut. Aku anak sahak, cucu Haji Beh. Aku tahu kau tahu. Jangan ganggu aku, kata Abang Syukur dalam hati. Habis je Abang Syukur cakap macam tu, dia terperanjat bila tengok dua ekor harimau tu macam mengangguk tanda faham. Abang Syukur tundukkan kepala dan tutup pintu. Dekat maghrib, baru Atuk dan Nenek balik. Cepat-cepat mereka solat asar. Lepas solat, Atuk tanya, dah jumpa? Dah, jawab Abang Syukur. Lepas solat maghrib, sementara tunggu Nenek sediakan makan malam, Atuk panggil Abang Syukur dan ceritakan tentang harimau tu. Kata Atuk, ada 4 ekor harimau yang jaga keturunan mereka ni. Yang tadi tu satu bernama Anang, satu lagi bernama Aru, seekor lagi ada dengan Abah, dan seekor lagi dah balik ke tempat asalnya sebab arwah Pak Ngahnya meninggal. Mereka semua tak akan diwarisi kepada sesiapa kalau tak ada siapa yang nak ambil mereka. Kalau saya nak macam mana tu? Tanya Abang Syukur. Atuk ketawa terbahak-bahak sambil berkata, solat pun tunggang langgang, mengaji pun kalah dengan mu'alaf, ada hati nak membela. Nak membela ni kena jadi penyabar. Agamanya tinggi, adab kena jaga. Tengok abang kau, kalau dia marah macam mana. Memang betul, Abah memang garang. Tak ada siapa yang berani dengan dia. Tapi bila dengan orang luar, Abah jadi seorang yang menyenangkan, dan ramai yang jadikan dia contoh dalam segala urusan. Tapi Tok, kalau abang mampu jaga macam mana? Kucing pun tak mampu nak jaga, inikan pula harimau. Malam tu, Abang Syukur mimpi orang yang jumpa Atuk siang tadi datang dalam mimpi dia dan ajak dia ke suatu tempat. Tempat yang sangat asing bagi Abang Syukur, macam sebuah perkampungan lama. Rumah dibuat dengan buluh dan berlantaikan tanah. Mereka jalankan aktiviti sesama mereka dan tak endahkan Abang Syukur yang berada dekat situ. Abang Syukur berjalan melalui beberapa rumah dan akhirnya sampai di satu rumah yang agak besar. Atas rumah tu ada beberapa orang tengah duduk dan mereka semua pandang Abang Syukur. Jauh budak ni, dia belum mampu dan dia kena diuji dulu, kata salah seorang dari mereka pada lelaki yang bawa Abang Syukur ke situ. Kemudian lelaki tu pandang Abang Syukur sambil tersenyum. Dan ketika itu juga Atuk kejut Abang Syukur, suruh solat subuh. Lepas sarapan, Atuk panggil Abang Syukur ke ruang depan. Pakai cincin ni, kata Atuk sambil hulurkan sebentuk cincin bermata kayu berwarna hitam pekat. Abang Syukur terus pakai cincin tu. Jangan digunakan untuk bergaduh, kena sabar. Jangan jadi pemarah tak kena tempat, kata Atuk. Abang Syukur membelik-belik cincin tu dan tak tanya Atuk tentang mata cincin tu. Yang Abang Syukur tahu, kalau mata cincin tu ditempelkan ke besi, ia akan melekat macam magnet. Setelah beberapa lama Abang Syukur pakai, cincin tu hilang sebab dia bergaduh dengan seorang budak. Budak yang Abang Syukur tampar dengan tangan yang bercincin tu sampai hari ni jadi pekak, dan sehingga hari ni jugalah Abang Syukur rasa sangat menyesal dengan perbuatan dia yang tak dapat kawal kemarahan masa tu. Sampai sekarang, kalau masuk bulan Ramadan, hari raya dan mula sesi persekolahan baru, Abang Syukur akan bagi sumbangan pada budak tu untuk ringankan bebannya dan sebagai satu hukuman kepada diri sendiri yang telah melampaui batas dan tanda penyesalan. Lepas cincin tu hilang, malam tu Atuk panggil Abang Syukur dan tunjukkan cincin yang hilang tu ada dalam tangan dia. Kau tak boleh bersabar, panas baran tak boleh dikawal. Benda ni tak serasi dengan kau, kata Atuk. Apa pun alasan, manusia ni Allah bagi dua benda penting, satu akal dan satu lagi hati. Salah satu tak betul, maka dua-dua akan jadi tak betul. Nenek cuba bela Abang Syukur. Perkara ni biasalah bagi orang muda, kata Nenek. Tapi disangkal oleh Atuk, kalau dari muda tak tahu nak kawan marah, maka dari muda ni jugalah syaitan akan sentiasa di samping. Malam tu, Abang Syukur tidur dengan penuh penyesalan. Ada satu ketika, Abang Syukur tinggal berdua dengan Atuk dekat rumah sebab Nenek pergi Kelang, rumah Pokda. Dia nak ambil sekali lah barang niaganya dekat situ. Tinggal berdua dengan Atuk ni memang sempoi lah. Atuk pandai memasak. Seminggu Nenek pergi Kelang, jadi selama tu jugalah Atuk masak. Biasanya bila balik dari sekolah, makanan tengah hari dah siap atas meja. Sarapan pagi Abang Syukur makan dekat warung Mak Isah. Makan malam biasanya mereka makan apa yang dimasak siang tadi. Kari udang adalah masakan Atuk yang paling sedap. Suatu hari, Abang Syukur tengok Atuk masak untuk makan malam. Buat apa masak makan malam tu? Malam ni ada yang nak datang, kata Atuk. Tertanya-tanya jugalah dalam hati siapa yang akan datang, tapi tak berani bertanya pada Atuk. Sebelum maghrib, Atuk dah siap masak semuanya. Atuk masak lemak kobis dan ikan tenggiri goreng. Dua jenis masakan je. Cuma malam tu Atuk hidangkan dalam mangkuk yang elok. Macam orang yang nak datang tu adalah seseorang yang istimewa. Atuk pandang Abang Syukur yang tengah membelik mangkuk yang berisi lauk pauk dan berkata, tetamu tu bawa rezeki. Sambut tetamu kena sambut dengan sambutan terbaik yang kita ada. Jangan anggap tetamu tu sebagai masalah, kerana setiap tetamu yang datang tu bawa segala keberkahan. Selesai je habis baca doa solat maghrib, ada suara bagi salam. Atuk jawab salam dan bingkas bangun, buka pintu. Masuk seorang lelaki ke dalam rumah. Bila nampak je lelaki tersebut, Abang Syukur terperanjat sebab lelaki itulah yang dinampak dalam mimpi yang berada dekat rumah besar tu. Apa khabar? Kita berjumpa lagi, kata lelaki tu pada Abang Syukur dan bersalam dengannya. Atuk jemput lelaki tu ke meja makan untuk makan malam. Lepas makan malam, Atuk dan lelaki tu duduk di bahagian tengah rumah. Sesekali lelaki tu pandang Abang Syukur sambil tersenyum. Setiap kali tersenyum, terlihat gigi taringnya macam taring seekor kucing. Abang Syukur tak tahu bila lelaki tu balik sebab dia dah tertidur. Dalam tidur tu, Abang Syukur bermimpi didatangi lagi lelaki yang berbual dengan Atuk dulu. Dia bawa Abang Syukur ke satu kawasan dalam kebun Atuk. Dekat situ suasananya sedikit terang, dilimpahi cahaya obor yang ada dekat situ. Tak lama lepas tu, Abang Syukur nampak ada beberapa ekor harimau keluar dari semak. Salah seekor harimau datang dekat Abang Syukur. Badannya sebesar lembu jantan. Masa tu, Tuhan je yang tahu betapa takutnya Abang Syukur. Dalam keadaan ketakutan yang amat sangat tu, harimau tu dekatkan kepalanya ke muka Abang Syukur. Terasa hembusan angin dari hidung harimau tu ke muka. Kemudian harimau tu mengelilingi Abang Syukur sebanyak 2 kali. Lepas tu, ia sondolkan kepalanya belakang badan Abang Syukur supaya Abang Syukur melangkah ke depan. Bila Abang Syukur dah melangkah ke depan, ada 2 ekor harimau datang ke arah Abang Syukur. Salah seekor harimau tu duduk depan Abang Syukur. Seekor lagi duduk agak jauh, dan yang mengelilingi Abang Syukur tadi berdiri sebelah kiri Abang Syukur. Kemudian, harimau yang berdiri sebelah Abang Syukur tu jilat pergelangan tangan kiri Abang Syukur. Sesekali terasa giginya yang tajam terkena kulit tangan Abang Syukur. Ingat, jangan sesekali tangan ni naik ke muka keturunan kamu. Gunakan jika terdesak atau dalam bahaya saja. Belajarlah jadi seorang yang penyabar. Marah macam mana sekalipun, tangan ni jangan naik ke muka, kata lelaki yang bawa Abang Syukur tu. Abang Syukur hanya diam. Diam sebab takut harimau dekat depan tu pun ia. Diam sebab tak tahu nak jawab apa pun ia. Kemudian harimau-harimau tu berjalan tinggalkan Abang Syukur dan lelaki tersebut. Tiba-tiba, badan Abang Syukur diguncang. Rupanya Atuk kejut suruh solat subuh. Disebabkan hari tu cuti sekolah, Atuk suruh Abang Syukur beli sarapan dekat kedai Mak Aisyah. Balik dari beli sarapan, Atuk tanya, dah jumpa? Abang Syukur hanya mengangguk. Banyakkan solat, mengaji jangan tinggal, baca Yasin dan jaga adab. Kuasa Allah tu melangkaui segala fikiran manusia. Gunakan akal sebaik-baiknya. Jahat macam mana pun, solat jangan tinggal. Lagi elok jangan buat jahat langsung. Kalau diberi kelebihan tu, bukan bermakna dunia dah jadi hak kita. Kelebihan tu amanah. Amanah wajib dijaga, jangan dikhianati. Abang Syukur lalui hari-hari dengan Atuk dan Nenek seperti hari-hari biasa. Setelah kebun di sebelah kebun Atuk dibangunkan jadi taman perumahan, Atuk beli sebuah rumah dekat situ dan mereka pun berpindah ke rumah taman pula sebab Atuk cadang nak bangunkan kebunnya jadi sebuah taman juga. Setelah beberapa lama tinggal dekat rumah taman tu, Atuk jatuh sakit. Abang Syukur yang jaga Atuk waktu tu telah diamanahkan supaya jaga salsilah keturunan, jaga sejarah keluarga. Sejarah keluarga mungkin berbeza di pandangan orang, tapi wajib kita pertahankan. Aib orang jangan buka walaupun kita tahu. Abang Syukur jaga amanah tu sampai ke hari ni. Suatu hari, Atuk semakin tenat. Abah bawa Atuk ke hospital. Dekat hospital, Atuk nak Mak dan Abang Syukur je teman dia selain Nenek. Mak memang menantu kesayangan Atuk. Mungkin menantu sulung agaknya, dan mungkin juga sebab bagi Atuk cucu sulung lelaki dari anak lelaki sulung jadi waris keturunannya. Suatu hari, Mak panggil Abang Syukur yang tengah duduk di pintu wad. Atuk panggil, kata Mak. Abang Syukur masuk dan duduk sebelah Atuk. Kalau rindu Atuk, tawasullah pada Atuk ya, kata Atuk. Abang Syukur hanya mengangguk. Lepas tu, Mak suruh Abang Syukur berdiri dekat kaki Atuk. Sebelum berdiri, Abang Syukur cium tangan dan dahi Atuk. Mak bacakan Yasin. Abang Syukur pegang kaki Atuk. Terasa sangat sejuk macam air batu. Tak lama kemudian, Abang Syukur tengok Atuk dalam keadaan sakaratul maut sambil mengucap dan terus pergi. Tak ada setitis air mata pun menitik di mata. Cuma kaki Abang Syukur terasa longlai, lemah. Lihat pemergian Atuk kesayangan, Mak tutup wajah Atuk dan panggil Abah untuk uruskan jenazah Atuk. Atuk meninggal dunia petang Khamis lepas waktu asar, betul-betul sebelum waktu maghrib. Selesai urusan dekat hospital, malam tu juga jenazah Atuk dibawa pulang. Perjalanan dari hospital ke rumah ambil masa lebih kurang sejam. Sebagai cucu kesayangan, Abang Syukur ikut pemandu van jenazah dan pembantunya hantar Atuk balik ke rumah buat kali terakhir. Dalam van jenazah, Abang Syukur duduk sebelah jenazah Atuk. Dia peluk jenazah dan barulah air mata dia jatuh dan terasa kehilangan seseorang yang sangat bermakna dalam diri yang telah mencorak kehidupannya. Satu kehilangan yang sangat memberi kesan pada Abang Syukur. Sampai rumah, dah ramai orang menunggu. Bila pintu van dibuka, Abang Syukur tengok wajah-wajah yang nak angkat jenazah Atuk satu persatu. Abang Syukur kenal mereka semua tu. Mereka adalah harimau-harimau belaan Atuk. Abang Syukur hanya mampu tersenyum dan salah seorang lelaki yang agak tua datang dekat Abang Syukur dan sabarkan dia. Terlalu ramai yang sambut jenazah Atuk. Selain dari orang tempatan, ada juga beberapa wajah yang Abang Syukur tak kenal. Itu semua kawan Atuk, Abah bisikkan ke telinga Abang Syukur. Esoknya, selesai pengemumian Atuk, Abang Syukur pergi ke kawasan kebun Atuk. Dia duduk di kaki tangga rumah lama sambil termenung, melayan perasaan sedih yang masih lagi bermain di hati. Tiba-tiba, sedekahkanlah Al-Fatihah dan kalau bersedekah, niatkanlah kepada arwah. Bila Abang Syukur toleh, itu adalah suara lelaki yang bawa dia dalam mimpi. Lelaki itu peluk Abang Syukur sambil berkata, "Kamu belum bersedia. Jika kamu dah bersedia, panggillah kami. Kami akan sentiasa dengan kamu dan keturunan kamu. Ingat, jaga pertuturan. Jangan menyumpah." Kemudian lelaki itu berlalu pergi. Abang Syukur duduk dekat situ sampai remang senja. Kemudian melangkah pulang dengan kaki yang lonai. Dalam perjalanan pulang, Abang Syukur dengar bunyi ngauman harimau dari kejauhan. Abang Syukur hanya angkat kedua belah tangannya sambil berjalan perlahan-lahan. Pukul 9 pagi, Abang Syukur berlepas dari KLIA menuju Jakarta untuk satu tugasan selama 10 hari dekat sana. Ini bukan pertama kali Abang Syukur ke sana. Kali ini, dia check-in di sebuah hotel dekat kawasan Jalan Tamrin, Jakarta. Sebuah hotel 5 bintang yang berkonsepkan arkitektur Jawa. Sebenarnya, Abang Syukur tak berapa suka hotel ni, tapi disebabkan masa tu itulah satu-satunya hotel yang harganya murah dan bertaraf 5 bintang, jadi dia ketepikan rasa tak suka tu. Abang Syukur sampai Jakarta lebih kurang pukul 10 pagi waktu tempatan. Dekat sana, Abang Syukur ada seorang pemandu yang syarikat sediakan untuk kemudahan Abang Syukur selama dia bertugas dekat Jakarta tu. Sementara tunggu waktu check-in hotel, Abang Syukur pergi restoran makanan Padang milik sahabat dia bernama Robert di daerah Kebun Kelapa. Sampai dekat restoran, Robert dah menunggu. Robert ni seorang mualaf. Masa tengah makan sambil berbual tu, Abang Syukur teringat seorang lagi sahabat bernama Denny. Bila Abang Syukur tanya pasal Denny, tiba-tiba Robert macam orang yang ketakutan, melilau mata dia pandang sekeliling sambil berkata, "Jangan sebut nama dia, nanti dia datang." Baguslah dia datang, aku dah lama tak jumpa dia. Lepas Abang Syukur cakap macam tu, Robert terus tepuk dahi. Kemudian Robert minta diri sebab ada urusan sikit dan suruh Abang Syukur tunggu sampai dia datang. Punyalah lama Abang Syukur tunggu Robert, dia tak datang-datang. Akhirnya Abang Syukur buat keputusan nak check-in dulu. Sebelum bergerak ke hotel, Abang Syukur suruh manager restoran bagi tahu Robert esok Abang Syukur datang lagi lepas waktu kerja. Pukul 4 petang, Abang Syukur sampai dekat hotel. Selesai urusan check-in, Abang Syukur naik ke bilik, berkemas dan bersiap nak keluar pergi beli SIM card dan makanan untuk makan malam. Kebetulan hotel tu bersebelahan dengan mall. Senanglah Abang Syukur pergi jalan kaki je. Lepas beli barang, Abang Syukur berjalan ke hotel semula. Baru je dia melangkah masuk dalam hotel, bahu Abang Syukur dicuit seseorang. Bila Abang Syukur toleh, rupanya kawan dia, si Denny. Seronok betul Abang Syukur masa tu sebab dah lama tak jumpa Denny. Lepas bersalam, Abang Syukur ajak Denny pergi minum kejap dekat coffee house. Lepas pesan minuman, mereka berbual. Denny ada beritahu kawan-kawan lain jauhkan diri dari dia. Abang Syukur hanya suruh dia sabar je. Tak lama kemudian, Denny minta diri untuk pulang sebab tak nak ganggu Abang Syukur berehat. Lepas tu Abang Syukur naik ke bilik semula. Esoknya dalam pukul 5 petang, lepas habis buat kerja, Abang Syukur telefon Robert nak datang restoran dia. Robert mengiyakan dan bagi tahu kejap lagi ni Pijo datang. Abang Syukur seronok lah dapat jumpa seorang lagi kawan. Sampai dekat restoran, Robert dengan Pijo dah menunggu. Mereka pun berbual dan bertanya khabar. Abang Syukur ada beritahu juga semalam Denny datang hotel jumpa dia. Bila dengar Abang Syukur sebut nama Denny, Robert dengan Pijo berpandangan macam terperanjat bila dengar nama Denny. Kamu jangan bercanda Kur, kata Pijo. Serius, Denny ada mengadu. Kamu jauhkan diri dari dia. Pijo tanya Robert sama ada Abang Syukur dah tahu kisah sebenar atau tak. Robert cakap semalam dia nak bagi tahu, tapi bila dia balik semula ke restoran, Abang Syukur dah tak ada. Abang Syukur marah jugalah sebab mereka berdua jauhkan diri daripada Denny. Kata Pijo, tak ada siapa jauhkan diri dari Denny kalau Denny itu manusia normal. Denny dah meninggal lebih kurang 2 minggu lepas. Sekarang ni dia gentayangan sebab nak minta tolong bukakan tali pocongnya. Abang Syukur terdiam. Pocong? Meninggal sebab apa? Tanya Abang Syukur. Kata Pijo, Denny meninggal sebab kena tikam masa berlaku rompakan. Dia meninggal dekat tempat kejadian. Macam mana dia boleh gentayangan? Soal Abang Syukur. Katanya adik Denny tak boleh terima kenyataan abang dia dibunuh. Masa pengebumian tu, adik dia tak buka ikatan tali jenazah supaya abang dia boleh balas dendam. Dan sekarang kalau sebut nama dia, Denny akan datang dan minta tolong bukakan ikatan tali pocong dia tu. Abang Syukur semakin tak keruan sebab takut Denny akan datang jumpa dia, dan yang paling sadis kalau dia datang menyerupai pocong. Lepas berbual, tiba masa Abang Syukur balik ke hotel. Hari pun dah malam. Sampai dekat hotel, Abang Syukur nampak Denny dah tunggu dia. Abang Syukur beranikan diri datang dekat Denny dan ajak dia minum dekat coffee house, walaupun ketika itu Abang Syukur dah menggigil ketakutan. Kali ni Abang Syukur pesan satu je minuman sebab dah tahu Denny tu bukan manusia. Abang Syukur bersuara, "Den, aku dah tahu kau dah meninggal dan harap sangat-sangat pada kau. Janganlah kau wujudkan diri dalam bentuk pocong. Aku jauh dari keluarga, jauh dari negara. Aku risau kalau apa-apa jadi pada aku, siapa yang nak tolong? Kau pun nak jauhkan diri dari aku ke? Bukan macam tu. Kau boleh datang jumpa aku bila-bila masa kau suka. Asalkan kau jangan datang dalam bentuk pocong. Aku takut dah, aku tetap kawan kau, Denny." Abang Syukur bersuara sambil tertunduk nak menangis sebab takut. Bila Abang Syukur angkat kepala, Denny dah tak ada. Tanpa buang masa, dia terus bayar harga minuman. Sebelum naik ke bilik, Abang Syukur tanya pelayan yang hantar bil tu, dia ada nampak tak dengan siapa Abang Syukur duduk tadi? Pelayan tu kata tak nampak. Semalam pun sama. Abang Syukur order 2 minuman, tapi dia nampak Abang Syukur seorang. Abang Syukur terdiam dan terus naik ke bilik. Malam tu Abang Syukur berdoa supaya tak diganggu dengan benda yang bukan-bukan. Dan Alhamdulillah, Abang Syukur dapat tidur dengan tenang tanpa gangguan. Pagi tu, Abang Syukur bangun dalam kebingungan. Bingung dengan apa yang Denny alami. Macam mana nak selesaikan masalah si Denny ni? Sampai dekat pejabat pun Abang Syukur asyik terfikirkan masalah ni. Akhirnya dia buat keputusan nak telefon Robert dan suruh Robert jumpa ahli keluarga Denny dan bagi tahu kejadian ni. Robert kata mereka dah bagi tahu keluarga Denny, tapi keluarga Denny tak percaya. Boleh pula mereka cakap kawan-kawan si Denny ni semua fitnah Denny. Petang tu Abang Syukur balik terus ke hotel sebab Pijo nak bawa dia pergi keluar makan malam. Mereka menuju ke bandar seafood untuk makan malam, dan dekat situ juga dah ada kawan-kawan lain yang datang, termasuk adik-adik Denny iaitu Sam dan Aspa. Abang Syukur sangat teruja jumpa mereka sebab Sam ni agak rapat dengan Abang Syukur. Mereka pernah tinggal sama-sama masa Abang Syukur dekat London dulu. Aspa pula adik perempuan Denny, kakak kepada Sam. Mereka tiga beradik je. Lepas makan malam, Abang Syukur beranikan diri tanya Sam dan Aspa tentang si Denny ni. Bila dengar jawapan Sam, Abang Syukur terkejut sebab Sam mengaku memang dia yang buat macam tu sampai abang dia si Denny tu bergentayangan. Tapi kata Sam, dia takkan betulkan perkara tu selagi Denny tak balas dendam pada pembunuh-pembunuhnya, dan berjanji dia akan berkomunikasi dengan Denny, suruh Denny jangan ganggu kawan-kawannya lagi. Abang Syukur, Pijo dan Robert terdiam bila Sam cakap macam tu, dan mereka habiskan malam tu dengan berbagai persoalan yang tak terjawab. Masa Abang Syukur dan Pijo nak keluar dari kawasan parking, mereka berdua nampak Denny dekat tepi jalan. Pandang mereka dengan wajah yang sayu. Abang Syukur dan Pijo saling berpandangan, dan sepanjang perjalanan mereka tak banyak bercakap. Masing-masing layan perasaan je. Malam tu tak ada apa-apa yang jadi. Esoknya lepas habis kerja, Abang Syukur berangkat ke Jambi untuk tugasan seterusnya. Sampai dekat Jambi lebih kurang pukul 9 malam. Abang Syukur check in di sebuah hotel dekat tengah-tengah bandar Jambi. Beberapa orang rakan sekerja Abang Syukur dah ada dekat hotel tu sebab esok pagi-pagi mereka akan berangkat ke daerah Kerinci. Perjalanan dari Jambi ke Kerinci lebih kurang 14 jam naik kereta. Malam tu Abang Syukur berehat je sebab esok nak tempuh perjalanan yang panjang. Esoknya dalam perjalanan ke Kerinci, mereka lalu satu jalan mendaki memutari sebuah gunung yang penuh dengan hutan belantara. Jalan tu betul-betul cukup untuk 2 kenderaan berselang berselisih dan dekat dengan jurang. Silap sikit je boleh terjunam ke dalam gaung. Pemandu yang bawa tim Abang Syukur tu orang tempatan dan memang cekap bawa kereta dekat jalan tu. Lebih kurang pukul 9 malam, masa dekat lingkaran keempat mendaki gunung tu, tiba-tiba kereta mereka ada masalah. Terasa berat dan tak mampu nak daki sampai ke lingkaran ketujuh, iaitu tempat berehat sebelum turun semula dari gunung tu hingga ke tempat tujuan. Abang Syukur bertiga termasuk pemandu, 4 orang semuanya jadi kelang kabut sebab masa tu dah gelap dan mereka berada betul-betul dekat kawasan hutan di tepi jurang. Nasib baik lampu kereta tak mati. Abang Syukur mula risau, bukan risaukan hantu ke syaitan ke, tapi risau haiwan liar, terutama sekali harimau. Kemudian mereka berempat turun dari kereta. Cuaca sangat sejuk dan berkabus. Masa pemandu tengah cuba betulkan sesuatu dekat bonet depan, tiba-tiba lampu kereta terpadam. Suasana sekeliling jadi gelap gulita. Masing-masing dah mula ketakutan. Pemandu cuba telefon seseorang tapi tak ada line pula. Nampak gayanya kita kena tunggu kalau ada kenderaan lain yang lalu, kata pemandu tu. Jam dah masuk pukul 10 malam. Mereka semua tahu mustahil ada kenderaan lalu waktu macam tu. Abang Syukur, Chua dan Kasim berdiri depan kereta sambil perhati pemandu yang tengah cuba baiki kerosakan. Tiba-tiba Chua pegang tangan Abang Syukur dengan agak kuat. Muka dia betul-betul dalam ketakutan. Abang Syukur tanya kenapa. Chua juihkan bibirnya ke satu arah. Bila Abang Syukur dan Kasim tengok, Astaghfirullahalazim. Abang Syukur beristighfar agak kuat sampai pemandu pun tengok sekali. Mereka berempat berundur beberapa tapak ke belakang, jauhkan diri dari sosok yang ada dekat tepi Kasim. Sosok perempuan dengan baju putih lusuh dipenuhi tanah dan berbau hanyir, berada beberapa kaki je dari tempat mereka. Cepat-cepat pemandu masuk dalam kereta, cuba hidupkan enjin. Mereka bertiga masih terkaku berdiri depan sosok perempuan tu. Perempuan hodoh tu hanya menyeringai pandang mereka bertiga. Rambutnya sangat panjang sampai cecah ke tanah. Tiba-tiba Kasim laungkan azan dengan sangat kuat. Masa Kasim tengah laungkan azan tu, perempuan tu terbang melayang ke arah mereka sambil mengilai dengan amat kuat. Hilaiannya tak berhenti-henti, macam seronok tengok mereka dalam ketakutan. Lepas Kasim habis laungkan azan, dengan pantas mereka bertiga masuk dalam kereta. Abang Syukur duduk sebelah pemandu, perhati keadaan dekat luar yang gelap dan nampak sosok tu masih ada dekat sebelah kiri depan kereta. Dalam beberapa kaki je tengah berdiri sambil mengilai-ngilai. Sebelah kiri tu jurang, maknanya sosok tu tengah terapung-apung atas jurang. Pintu bonet depan masih terbuka lagi. Kemudian pemandu turun nak tutup bonet depan, tapi baru je dia berada sebelah bonet kereta, sosok perempuan tu terbang ke arah pemandu. Pemandu tu terus terjatuh pingsan. Mereka bertiga bertambah panik, tak tahu nak buat apa. Kasim terus laungkan azan sekali lagi sekuat-kuatnya sampai kereta tu digoncang-goncang dengan sangat kuat. Lebih kurang setengah jam baru gangguan tu beransur-ansur hilang. Dalam keadaan panik, tiba-tiba ada satu cahaya kereta suluh ke arah mereka dari arah belakang sambil bunyikan horn. Kemudian kereta tu berhenti belakang kereta mereka. Tak lama lepas tu tingkap kereta diketuk. Ada beberapa orang lelaki dekat luar suruh mereka buka pintu. Abang Syukur nampak ada yang tengah sedarkan pemandu yang pingsan tadi. Bila dah rasa selamat, mereka pun buka pintu. Jangan takut, kami ranger yang sedang buat rondaan, kata salah seorang daripada mereka. Abang Syukur tengok plate kenderaan mereka berwarna merah, bermakna mereka betul-betul tengah bertugas. Mereka berkumpul depan kereta ranger tu sambil tunggu salah seorang ranger betulkan kereta mereka. Lepas kereta dah okey, ranger tu kata mereka akan ikut tim Abang Syukur dari belakang sampai ke kawasan rehat di lingkaran ketujuh tu. Dekat situ nanti baru ranger benarkan mereka, ceritakan apa yang mereka alami. Dalam pukul 3 pagi mereka sampai dekat kawasan rehat tu. Dekat situ salah seorang ranger tanya apa yang jadi. Lepas dengar cerita dari tim Abang Syukur ni, salah seorang ranger tu kata kawasan tu memang banyak kejadian macam tu. Sosok perempuan tu adalah penunggu dekat situ. Biasanya kalau ada sesiapa yang lalu dekat situ mesti akan diganggu. Dipendekkan cerita, pukul 8 pagi mereka sampai di bandar Kerinci. Check in, berehat kejap sebelum ke tempat kerja. Mereka akan berada di Kerinci selama 3 hari dan buat keputusan akan pulang ke Malaysia melalui perjalanan Kerinci, Padang, Jakarta dan terus ke Malaysia. 3 hari kemudian mereka semua pulang ke Jakarta ikut Padang dan akan berada di Jakarta selama 2 malam sebelum balik ke Malaysia. Sampai dekat Jakarta, Abang Syukur, Chua dan Kasim check in hotel yang berdekatan dengan pejabat. Senang, jalan kaki je nak pergi pejabat. Chua dan Kasim pulang ke Malaysia awal sehari daripada Abang Syukur. Petang tu, Abang Syukur jumpa Pijo dekat restoran makanan segera. Mereka berbual dan bercerita tentang Sam yang dianiaya Denny sebab masih tak boleh terima kejadian yang menimpa jumpa Denny tu. Pijo kata beberapa hari lepas dia ada jumpa adik perempuan Denny, si Aspa tu. Aspa bagi tahu Denny ada datang jumpa dia. Kemudian Pijo cadangkan Abang Syukur pergi jumpa Aspa. Abang Syukur setuju dan Pijo terus telefon Aspa. Lepas telefon, Pijo bagi tahu Aspa nak jumpa mereka malam nanti dekat Blok M di sebuah kafe. Malam tu mereka semua berkumpul di kafe tersebut. Aspa datang dengan bapaknya, Pak Kamsan. Lepas bersalaman dan pesan minuman, Aspa bagi tahu Denny ada datang jumpa dia dan merayu supaya lepaskan tali pocongnya. Denny datang dalam bentuk pocong. Mukanya sedih sangat. Kemudian Pak Kamsan tanya Pijo, ada tak apa-apa yang boleh buat untuk tenangkan si Denny ni? Kata Pijo, suka tak suka kita kena buka ikatan dia. Walaupun semua tahu benda tu mustahil nak buat, lebih-lebih lagi Abang Syukur yang memang tak berani nak bersemuka dengan pocong, apatah lagi nak buka ikatannya. Kata Pijo lagi, sepatutnya yang kena ambil tanggungjawab untuk buka ikatan tali pocong tu adalah Sam. Tapi Sam tengah ikut sangat kata hatinya yang panas baran tu, sampai anaya abang dia sendiri, si Denny. Aspa suruh Abang Syukur nasihatkan Sam, memandangkan Sam pernah rapat dengan Abang Syukur dulu. Abang Syukur hanya kata dia akan cuba. Pak Kamsan harap sangat Abang Syukur dapat nasihatkan Sam sebab tak sanggup tengok Denny terus bergentayangan. Mula-mula dulu masa Robert dan Pijo bagi tahu Pak Kamsan dan Aspa, mereka tak percaya. Tapi bila Denny datang jumpa mereka, barulah mereka percaya dan yakin lepas Sam mengaku perbuatannya. Lepas berbual malam tu, Pijo hantar Abang Syukur balik ke hotel dan minta nombor telefon Sam dari Pijo. Sebelum tidur, Abang Syukur hantar WhatsApp pada Sam. Sam, esok sarapan sama aku pukul 9 pagi dekat hotel. Sam hanya jawab okey je. Esoknya, tepat pukul 9 pagi, Sam bersarapan dengan Abang Syukur. Abang Syukur tak tahu macam mana nak sampaikan pesan ayah dan kakaknya semalam. Lepas tengok Sam dalam keadaan selesa, Abang Syukur bersuara, Sam, bantulah Denny. Aku dah buat salah aku. Betul-betul rasa bersalah sekarang. Kalaulah aku guna akal dari hati, mungkin ini pandangan aku. Sama ada kau dengar atau tak, terpulang pada kau. Disebabkan kau yang buat Denny jadi macam ni, jadi kau lah yang kena buka tali pocong Denny tu. Demi Denny, Sam. Lepas tu Sam kata dia akan kekubur Denny malam nanti dan suruh Abang Syukur teman dia. Cepat-cepat Abang Syukur menolak sebab dia tahu mesti malam nanti Denny datang dalam bentuk pocong, bukan dalam bentuk manusia. Dahlah Abang Syukur cukup pantang dengan pocong. Kemudian Abang Syukur suruh Sam ajak Robert dan Pijo je temankan dia. Lepas tu Abang Syukur terus telefon Pijo dan bagi tahu yang Sam setuju nak bukakan tali pocong Denny. Kemudian Abang Syukur dan Sam sambung sarapan semula. Masa tengah sarapan tu, Pijo telefon. Dia cakap malam nanti bukan dia dengan Robert je yang teman Sam, tapi Pak Kamsan dan Aspa pun akan ikut sekali. Sam sangat terharu bila Abang Syukur bagi tahu ayah dan kakaknya akan ikut teman dia malam nanti. Lepas sarapan, Abang Syukur naik ke bilik semula. Malam tu, Abang Syukur bermimpi Denny datang dengan senyuman yang berseri-seri, macam ucapkan terima kasih. Lusanya, Abang Syukur pulang ke Malaysia tanpa bertanya apa yang jadi malam tu pada Pijo dan Robert. Pertengahan Januari 2001, Abang Syukur mulakan hidup baru di Rusia selama setahun dan ditempatkan di sebuah hotel sebab syarikat tak nak kejadian seperti rompakan, buli dan apa saja yang membahayakan nyawa pekerjanya berlaku. Sebab dulu orang Rusia memang terkenal kasar dan ada yang suka ambil kesempatan pada orang luar. Tahun tu adalah tahun kedua Putin jadi presiden Rusia. Pintu ekonomi dari luar dibuka seluas-luasnya oleh Putin. Sebenarnya di Rusia, Abang Syukur ditempatkan di Saint Petersburg, tapi dia kena tinggal dekat Moskow dulu sebelum dipindahkan ke Saint Petersburg. Maka menginaplah Abang Syukur di sebuah hotel dekat tengah-tengah bandar Moskow untuk tempoh 12 ke 13 hari. Hotel tu hotel lama dan terkenal di Moskow. Abang Syukur dapat bilik dekat tingkat 2. Waktu tu Moskow musim sejuk. Moskow ni musim sejuk ke tak sejuk ke, memang sentiasa sejuk. Malam tu, lepas makan malam, Abang Syukur tengok TV. Tak tahu pukul berapa dia terlelap, sedar-sedar dah masuk waktu subuh. Abang Syukur memang sentiasa bawa jam solat dia ke mana-mana. Lepas mandi dah ambil wuduk, dia betulkan posisi kompas untuk tentukan arah kiblat. Masa tengah betulkan posisi kompas tu, tiba-tiba bilik tu bergegar. Mula-mula Abang Syukur ingat gempa bumi, tapi tak ada pula bunyi siren kecemasan. Lepas berhenti bergegar, Abang Syukur pun mulakan solat. Masa tengah rukuk, punggung Abang Syukur macam kena tendang dari belakang sampai dia tersembam atas sejadah. Abang Syukur ingat punggung dia tersenggol dinding dekat belakang. Tapi masa Abang Syukur bangun dan tengok dinding, dinding tu jaraknya 2 meter dari tempat Abang Syukur tengah solat tu. Abang Syukur mulakan solat semula. Sama juga macam tadi. Masa tengah rukuk, kena tendang lagi sampai tersembam ke depan. Kali ni Abang Syukur bangun dan terus azan. Lepas azan, Abang Syukur pergi dekat dinding tu pula dan mula solat semula. Barulah tak ada apa-apa yang jadi. Lepas solat, sementara tunggu matahari matahari muncul, Abang Syukur buka pintu balkoni, duduk atas kerusi yang ada dekat balkoni tu sambil hisap rokok. Tengah asyik hisap rokok tu, tiba-tiba kerusi yang Abang Syukur duduk tu terangkat dalam 3-4 inci. Spontan Abang Syukur terus melompat ke depan dan tengok kerusi tu masih terapung macam ada yang pegang. Kemudian kerusi tu dilemparkan ke arah Abang Syukur. Tak sempat dia nak mengelak, terlihat satu bayangan hitam masuk ke dalam bilik dan terus hilang. Hari tu Abang Syukur rasa macam nak lari je, tapi tak tahu nak lari ke mana. Nak minta tolong, siapa pula yang nak tolong? Selama ni belum pernah Abang Syukur jumpa hantu yang ganas macam hantu dekat Rusia tu. Cukup masa, Abang Syukur keluar ke pejabat dan diperkenalkan dengan pekerja-pekerja dekat Moskow tu. Salah seorang pekerja berasal dari Abu Dhabi, iaitu Malik Kamal. Rasa seronok sebab ada kawan Islam di bumi Rusia tu. Abang Syukur rasa lega bila dapat tahu Malik pun ditempatkan dekat hotel yang sama, dekat tingkat 5. Tapi Abang Syukur tak ceritakan apa yang dia alami lagi. Lepas seharian bekerja, Abang Syukur pun balik ke hotel, buat apa yang patut sebelum bersiap-siap untuk tidur. Dalam setengah jam Abang Syukur terlelap. Tiba-tiba Abang Syukur rasa badan dia macam terapung. Bila dia buka mata, betul-betul shilling depan muka dia. Bila toleh kepala, Abang Syukur nampak katil dan seluruh isi dalam bilik. Dekat bawah, Abang Syukur terus bertakbir Allahu Akbar. Serta merta dia terhempas atas katil yang jaraknya dengan shilling lebih kurang 3 meter. Belum sempat Abang Syukur nak bangun, muncul satu wajah depan muka dan menjerit sangat kuat sampai Abang Syukur terpaksa tutup telinga dia. Abang Syukur terus bertakbir lawan jeritan makhluk tu dan akhirnya hilang entah ke mana. Cepat-cepat Abang Syukur hidupkan semua lampu dalam bilik tu. Sepanjang malam Abang Syukur hanya tidur-tidur ayam je atas sofa dalam ketakutan. Esoknya Abang Syukur ceritakan kejadian malam tadi pada Malik. Rupanya Malik pun kena juga dan mereka setuju untuk menginap satu bilik. Sejak duduk sebilik tu, kalau salah seorang nak solat, seorang lagi kena baca ayat kursi dengan kuat supaya solat tak diganggu. Itu kejadian dekat Moskow. Dekat Saint Petersburg pula ada kejadian lain. Akhirnya Abang Syukur ditempatkan di Saint Petersburg, satu kawasan yang jauhnya lebih kurang 600 km dari Moskow. Dekat Saint Petersburg, Abang Syukur duduk di sebuah hotel dekat Malaya Street. Katanya hotel tu adalah hotel tertua di Saint Petersburg. Maka jadilah hotel tu sebagai rumah Abang Syukur selama lebih kurang setahun. Bangunan hotel tu kalau tengok dari luar macam sebuah bangunan kedai, warna merah bata, tapi dekorasi dalaman hotel tu sangat cantik. Bilik Abang Syukur dekat tingkat 2, tengah-tengah bangunan, berdekatan dengan tangga. Hari pertama menginap dekat hotel tu, Abang Syukur disambut oleh seorang porter atau bellboy di lobi hotel. Lepas siap segala urusan penginapan, Abang Syukur dibawa oleh porter menuju ke bilik. Perbualan Abang Syukur dengan porter tu boleh dikatakan macam ayam dan itik, masing-masing tak faham. Porter tu pula tak tahu bahasa Inggeris. Setiap perbualan kena guna bahasa isyarat. Sampai dekat bilik, porter tunjukkan sekeliling apa yang ada dalam bilik tu. Abang Syukur hanya mengangguk je. Lepas bagi tip 5 rubel dekat porter tu, dia pun beredar. Masa Abang Syukur tengah kemas-kemas barang, dia ternampak duit 5 rubel yang dibagi dekat porter tadi ada atas meja TV. Abang Syukur rasa mungkin porter tadi sengaja tinggalkan duit tu, atau mungkin marah sebab bagi tip sikit sangat. Yelah, baru dekat 3% duit Malaysia. Lepas siap kemas, Abang Syukur pun tidur. Malam tu dia tidur sangat lena. Paginya lepas solat subuh dan bersiap, Abang Syukur turun ke bawah nak sarapan sementara tunggu pemandu syarikat yang akan bawa Abang Syukur ke pejabat buat pertama kali. Masa Abang Syukur tengah berjalan menuju ke restoran hotel tu, dia tengoklah gambar-gambar lama tentang hotel tu dekat dinding. Hinggalah Abang Syukur tengok satu gambar seorang lelaki. Bila tengok betul-betul, memang sah, itu gambar portal semalam. Abang Syukur tengok bingkai gambar. Tertulis nama portal dalam bahasa Rusia dan bertarikh tahun 1925. Abang Syukur mula rasa pelik dan terus tanya resepsionis dekat situ. Kata resepsionis, itu adalah gambar penyair terkenal Rusia bernama Sergei Yesen yang telah mati dalam hotel tersebut kerana kemurungan. Abang Syukur pun bagi tahulah resepsionis tu dia jumpa dengan lelaki dalam gambar tu dan tunjukkan bilik semalam. Resepsionis tu hanya tersenyum dan bagi tahu benda tu perkara biasa dekat hotel ni dan Abang Syukur akan jumpa macam-macam lagi kejadian pelik. Itulah kejadian pertama bila Abang Syukur jejakkan kaki di Saint Petersburg. Hari pertama Abang Syukur dekat pejabat, tak banyak benda yang menarik kecuali stres sebab masalah bahasa. Jarak dari pejabat ke hotel lebih kurang 1 km. Jadi masa balik kerja, Abang Syukur buat keputusan nak balik jalan kaki je. Saint Petersburg ni adalah sebuah bandar yang padat dan sentiasa sibuk. Perjalanan pulang ke hotel dalam keadaan sejuk, jadi tak adalah rasa penat sangat. Waktu tu nak cari makanan halal dekat Saint Saint Petersburg memang susah sangat. Abang Syukur beli roti dan butter je untuk makan malam hari tu. Sampai dekat hotel, Abang Syukur nampak porter semalam tengah bersandar dekat dinding sambil isap rokok tepi pintu hotel. Abang Syukur terus datang dekat porter tu sambil hulurkan roti, tapi ditolak dengan baik. Lepas tu Abang Syukur bersandar sambil isap rokok dan cuba bersembang dengan porter tu. Abang Syukur pun tak tahu kenapa dia tak rasa takut, walaupun dia dah tahu siapa porter tu sebenarnya. Lepas isap rokok dengan porter tu, Abang Syukur naik ke bilik. Porter tu hanya angkat topi pada Abang Syukur. Itulah kali terakhir Abang Syukur jumpa porter tu. Sampailah Abang Syukur check out dari hotel tu lebih kurang setahun kemudian, tinggalkan Saint Petersburg. Malam tu masa Abang Syukur baru nak terlelap, tiba-tiba dia terdengar bunyi macam rantai diseret. Bunyi tu datang dari koridor laluan hotel tu. Dari hujung koridor ke hujung koridor, bunyi rantai tu diseret. Abang Syukur bangun dah buka pintu. Dia tengok dah ada penghuni bilik lain yang buka pintu juga. Mereka saling berpandangan. Bunyi rantai diseret tu masih kedengaran lagi. Tiba-tiba, bang! Bunyi salah satu pintu dekat koridor tu macam dihempas, tapi tak tahu pintu bilik yang mana satu. Serta merta bunyi rantai diseret tu pun hilang. Abang Syukur pun tutup pintu dan cuba tidur semula. Dalam keadaan mamai, Abang Syukur terdengar pula suara perempuan menjerit dan sesekali merintih macam kesakitan. Abang Syukur malas nak ambil tahu dan terus tidur. Sedar-sedar je jam solat berbunyi. Lepas solat subuh dan bersiap, Abang Syukur turun ke bawah untuk sarapan. Dan kebetulan Abang Syukur terjumpa dengan penghuni bilik yang sama tingkat dengan dia semalam. Mereka berbual kejap dan penghuni itu kata lepas dia dengar jeritan perempuan tu, dia buka pintu bilik dan dia nampak seorang wanita pakai pakaian lama tengah berjalan sambil merintih menembusi salah satu pintu bilik dekat sebelah bilik Abang Syukur. Bila dengar perkataan sebelah bilik Abang Syukur ni, Abang Syukur terus terbayang yang bukan-bukan. Lepas sarapan, Abang Syukur berjalan kaki menuju ke ofis. Habis kerja petang tu, sampai di hotel, dia menuju ke restoran untuk minum petang dan makan malam. Masa Abang Syukur tengah makan, ada seorang wanita duduk sebelah meja dia. Lepas pesan makanan, wanita tu tegur Abang Syukur dan perkenalkan diri sebagai Catherine daripada Norway. Masa tu Abang Syukur makan roti bakar dan telur dadar je. Catherine pelik tengok Abang Syukur sebab makan menu sarapan pagi. Lepas Abang Syukur bagi tahu dia orang Islam, baru Catherine faham. Lepas berbual, Abang Syukur minta diri untuk naik ke bilik. Masa tu Abang Syukur betul-betul tak ingat tentang cerita bilik sebelah. Sebelum tidur, Abang Syukur belik-belik kertas kerja dia. Tiba-tiba terdengar satu dentuman pintu dihempas sangat kuat. Abang Syukur tengok jam, lebih kurang pukul 9 malam. Dia ingat ada orang mabuk. Tak lama lepas tu, Abang Syukur terdengar suara bertengkar. Tapi yang peliknya, dengar suara perempuan je. Kuat sangat suara tu. Lepas tu terdengar bunyi kaca dilempar ke dinding dan berkecai. Lepas dengar bunyi kaca pecah tu, suasana terus jadi sunyi. Abang Syukur pun beranikan diri buka pintu bilik. Tapi tak ada apa-apa. Abang Syukur pun tutup pintu bilik dia semula. Dan bila dia pusing badan, Abang Syukur nampak seorang perempuan tengah duduk dekat bucu katil dia. Abang Syukur terus terkaku depan pintu bilik sambil perhati sosok perempuan tu duduk diam sambil menunduk. Lama Abang Syukur perhati sosok tu. Nak lari tak boleh, kaki tak boleh bergerak. Tiba-tiba sosok wanita tu bangun dan berjalan sambil tundukkan kepala menuju ke arah Abang Syukur yang terkaku depan pintu. Semakin dekat, semakin menggigil Abang Syukur rasa. Bila sosok wanita tu betul-betul berada depan dia, wanita tu dongakkan kepala pandang muka Abang Syukur sambil cakap sesuatu yang Abang Syukur tak faham. Sayu je bunyi suaranya. Lepas selesai bercakap, wanita tu berjalan tembus badan Abang Syukur macam kabus. Terasa sangat sejuk. Kemudian baru Abang Syukur boleh bergerak. Cepat-cepat dia masuk bilik air, ambil wuduk dan cuba tidur. Tak tahu berapa lama tertidur. Abang Syukur terbangun bila jam solat dia berbunyi. Lepas solat dan bersiap, Abang Syukur pun nak turun ke bawah pergi sarapan. Masa Abang Syukur buka pintu bilik, dia tengok ada sekumpulan polis Rusia berada dalam bilik sebelah bilik dia tu. Abang Syukur pun berhati dia sambil lalu. Lepas sarapan, Abang Syukur berjalan kaki ke ofis. Dalam perjalanan tu, dia terserempak dengan 2-3 orang polis Rusia. Dan Abang Syukur baru perasan pakaian polis dekat bilik sebelah tadi dengan pakaian polis yang dijumpa dekat luar ni sangat berbeza. Pakaian polis dekat bilik tadi macam pakaian polis lama. Dekat luar ni pula pakaian polis moden. Dalam perjalanan ke ofis tu, Abang Syukur asyik terfikir kejadian dekat bilik sebelah tadi. Pelik. Lepas pulang dari ofis, Abang Syukur jumpa dengan Catherine yang dah janji akan tunjukkan dia kedai makanan yang halal yang ada dekat Saint Petersburg. Mereka menyelusuri Jalan Malaya. Kedai makanan tu terletak dekat hujung jalan. Lepas pesan makanan, Abang Syukur ceritakan apa yang dia alami dekat hotel tu. Catherine hanya tersenyum sebab dia yang dah tinggal hotel tu selama 2 tahun dekat tingkat 4 hotel dah lali dengan segala penampakan atau kejadian-kejadian tu yang macam diulang-ulang. Kata Catherine, kejadian tu hanya berlaku masa mula-mula menginap je. Macam salam perkenalan. Cuma pasal porter tu je Catherine tak pernah jumpa. Pasal bilik sebelah tu pula, kata Catherine, kejadian tu berlaku awal tahun 1890-an, di mana seorang isteri artis telah dibunuh oleh teman lelakinya. Tapi kes tu kekal misteri yang tak terungkai sampai sekarang. Lepas makan, mereka berdua pun berjalan pulang ke hotel. Catherine nak singgah kedai sebenarka kejap. Abang Syukur terus pulang ke hotel. Sampai dekat bilik, Abang Syukur nampak ada satu sampul surat yang diselitkan bawah pintu. Abang Syukur ambil dan letak surat tu atas meja. Lepas tu bersiap-siap nak solat dan buat kerja yang dia bawa pulang tadi. Masa Abang Syukur buat kerja, tiba-tiba dia terasa sangat sayu. Entah kenapa datangnya perasaan tu pun Abang Syukur tak tahu. Masa dalam keadaan sayu tu, Abang Syukur teringatkan surat yang dia letak atas meja. Abang Syukur ambil dan buka. Lepas tu dia termenung. Surat tu dari Catherine. Kemudian bulu roma dia terus meremang. Untuk pengetahuan, surat tu hilang dalam beg Abang Syukur masa dekat London. Isi surat tu berbunyi, terima kasih kerana sudi temankan aku. Terima kasih kerana tak pandang rupa aku. Terima kasih berbual-bual dengan aku, Catherine. Esoknya pagi-pagi lagi, Abang Syukur ke resepsionis dan tanya siapa yang selitkan surat bawah pintu bilik dia. Dan jawapan resepsionis tu membuatkan Abang Syukur ternganga. Tiba-tiba duty manager datang dan tegur Abang Syukur. Bila nampak Abang Syukur dalam kebingungan, manager tu ajak Abang Syukur pergi sarapan dan ceritakan siapa Catherine sebenarnya. Menurut manager tu, lebih kurang 2 tahun lepas, Catherine menginap di salah satu bilik dekat tingkat 2. Satu malam, Catherine telefon resepsionis sebab dia kena gangguan-gangguan yang tak jelas. Tapi resepsionis tak indahkan, sebab bagi resepsionis itu perkara biasa yang berlaku dekat hotel tu. Dekat waktu subuh, sekali lagi resepsionis dapat panggilan dari Catherine dan masih tak diendahkan. Esoknya, housekeeping jumpa Catherine mati gantung diri dalam bilik, iaitu bilik sebelah bilik Abang Syukur. Sejak kejadian tu, bilik tu tak dijual pada pelanggan lagi sebab Catherine adalah orang yang kedua gantung diri dalam bilik tu. Abang Syukur tanya juga pasal polis pakai uniform lama tu. Manager tu cerita sama macam yang Catherine ceritakan. Bila Abang Syukur cerita yang petang semalam dia keluar makan dengan Catherine dekat kafe hujung Malaya Street tu, manager tu cuma tersenyum dan suruh Abang Syukur pergi ke tempat semalam. Kata manager tu, dekat ujung jalan tu hanya ada sebuah bank je, sebab simpang antara Jalan Malaya dan Italian tu adalah jalan kecil. Lepas sarapan sebelum pergi office, Abang Syukur buat keputusan nak tengok apa yang ada dekat ujung Jalan Malaya Street tu. Memang betul ada sebuah bank je dekat ujung jalan ni. Abang Syukur mula rasa pelik. Dalam perjalanan nak ke ofis tu, Abang Syukur terfikir, apalah yang dimakan semalam. Sampai dekat ofis, Abang Syukur disapa oleh A, seorang Rusia, sebab dia tengok Abang Syukur macam kurang sihat. Abang Syukur pun ceritakan segala kejadian yang dialami dari mula-mula menginap dekat hotel tu sampailah kejadian malam tadi. Kata si A, kalau mengikut kepercayaan Gipsi Rusia, orang yang boleh nampak dan berkomunikasi dengan orang yang dah mati ni, orang tu adalah seorang ahli sihir. Lepas kejadian tu, Abang Syukur tak alami kejadian aneh lagi. Betul kata Catherine, semua kejadian tu hanya sementara je. Setelah setahun berada dekat Rusia, Abang Syukur dipanggil pulang ke Malaysia. Okey, sampai sini dulu kisah untuk hari ni. Sebelum kita berpisah, anggaplah kisah ni sebagai hiburan semata-mata. Janganlah terlalu mudah percaya. Hanya yang mengalaminya tahu akan kebenaran sesuatu kisah tu. Kita berjumpa di video akan datang. Saya Syarul. Assalamualaikum. Dosa.